khususnya ya. Okay, so coming up next, all right, we have this one topic, another interesting topics definitely. All right, dah dari pagi tadi pun semuanya best topiknya. So this afternoon we're going to focus on the ombudsman, the principles, the ethics, and the professionalism. So for this, ladies and gentlemen, please welcome on stage yang berbahagia Dr. Karil Anwar bin Sri Azmi, the legal advisor of the University of Science Malaysia, for this topic, Ombudsman, Principles, Ethics, and Professionalism. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you, Puan Sharifah, Chairwoman for today. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam sayangku Sarawak. Thank you, Miss Lady Chairwoman again for today's session. I think very great, eloquent Chairwoman for today's punya event. Yang saya hormati, nampak kursi kosong depan. So penganjur, terima kasih kepada penganjur. Thank you to the organizers for today's event for inviting us from USM. And of course, my colleagues from USM, Professor Sofri, Puan Marina from OFA, Puan Intan Khadijah from OFA as well, Tuan Paul, and few persons that I know in this room, Dr. Nasriman from Unimas, etc. dan lain-lain lagi. First of all, I would like to complain because my slot is not fair because of 2.5 hours. Why the other speakers can only they have the benefit of 30 minutes and 45 minutes, and somehow I've been bullied for 2.5 hours. So allow me to complain to you as the potential ombudsman of Sarawak. How are you going to deal with my complaint? Okay, particularly, yes, I'm not happy. Let's say, for example, I'm very serious, I'm not happy. How are you going to deal with the complaint? So these are the things that we would like to cover for today. And those who will be joining for CEIO programs on ombudsmen tomorrow, you will be also, we will also share on the details on how to deal with these kind of complaints. In fact, in this room, in this Dewan, we can do a lot of complaints because complaint can come from any one of us, and of course for any matters. Okay, so before we start today, we will have the sharing on latihan ombudsman. Of course, the detail of the topic will be ombudsman principle, etika, and professionalism. And before that, I would like to get your permissions to speak in my mother tongue language, so that not you will be comfortable, but I will be comfortable in explaining to you in my mother tongue language. Okay? Agree or not? Nampak belagak lah? Belagaknya komplain lagi terhadap speaker ni. My mother tongue language is Bahasa Penang. So not the English that you would like to perceive me as so arrogant. The speaker so arrogantnya nak cakap in mother tongue language. Muka macam Lee Min Ho. Tetapi taklah nampak. Okay. So tuan-tuan dan puan-puan, protocol observe. We would like to start these 2.5 hours with all the details that I would like to share with you. Okay. Campur pula dah. Campuralization, I would say. We would like to do the campuralization. English and so why I'm here? Suddenly I've been here 2 hours flight from Penang last night, and to share about to you about the ombudsman, prinsip, etika, and professionalism. Apakah kelaikan-kelaikan sampai dia ni boleh duduk di atas
boleh berada di atas pentas ini nak share dengan kita. Okay, let's see whether your experience jive with my experience so that it will be benefit for you to become as a potential ombudsman of Sarawak. Whether ombudsman in Sarawak ni apa yang berlaku. So, we start with the words ombudsman. You have been listening to the ombudsman words from the definition just now since 8:30 AM in the morning. Okay, kenapa tak ombudswoman? Offer ada dua wanita. Okay, why they not being called ombudswoman if gender sensitive? Okay, why not being called ombudsperson? Okay, why we suddenly call ombuds? Tadi ada slide kata ombuds, sekejap ombudsman, sekejap ombudsman, sekejap ombudsperson. All the terms are relevant, being used. Tetapi we never I heard about ombudswoman. Okay, so kalau untuk wanita dipakai ombudsperson. Kalau gender sensitive, either ombudsperson or ombuds. Tetapi ikut tempat bagaimana tuan-tuan nak menggunakan perkataan ini. Contohnya USM ada di Penang dan ada juga di negeri Kelantan. Di Kelantan kalau pergi sebut ombudsman, dia nak tergelak pun ada. Dia sebut ombudsman. Ombudsman. Okey. Waktu mula-mula ombudsman ini ditubuhkan, kita sebut macam ombudsman apa dah. Nak macam-macam mirip Superman katanya. Ombuds dia sebut busman pun ada. Nasib baik tak sebut perkataan konduktor bus dan sebagainya sebab this term was new back in 2010. Kita akan garap sikit sejarah bagaimana ombudsman ni was first introduced and how was the experience of USM in dealing in wanting to establish to set up the ombudsman office at USM. So let's go further with this. Okay, suddenly we have this Sarawak tribute talking about USM wanting to help in ombudsman training. That's why I'm here. Okay, so tuan-tuan dan puan-puan, saya nak sahkan bahawa daripada sudut negeri, Sarawak is the first state in the country that introduced ombudsman. There's no other state that wanting or really want to do the ombudsman. Because why? The transparency of ombudsman definitely is menakutkan ataupun menakutkan banyak negeri. Tetapi Sarawak tak takut. Sarawak, you have been fighting all along any complaints including corruptions and bribery. We want to fight, combat it, and as well in order to prevent the abuse of power. That's why the ombudsman has been set up. So definitely kita akan share lagi lebih detail apa itu ombudsman daripada kacamata yang betul. So it came from this visit. This was the visit by your Timbalan Menteri Ombudsman Integriti dan Ombudsman Datuk Juanda Jaya ke USM. And we meet up in USM and somehow we explain about the ombudsman in USM and that's the history now. We are here now together with Professor Sofri yang session dia 9:30 pagi tadi. Okay, so this was the titik permulaan, the first that we first met about the ombudsman. Why suddenly USM has been chosen? Apart from of course daripada OFA dan of course daripada IIUM ombudsman. That's why we would like to share with you the history. So before we start, whatever that I want to share with you, it come from this training, International Ombudsman's Association training. Okay, so whether I have the credible or not to talk about the ombudsman, because if you notice, my post is not an ombudsman. Professor Sofri is an ombudsman. Okay, why suddenly this legal advisor want to talk about ombudsman? What his experience about ombudsman? So itulah yang kita nak berkongsi terlebih dahulu. So in Sarawak, you have set up the ombudsman back in 2019. OFA has set up back in 2016. USM was struggling to set up the ombudsman office back in 2011. This is the first institution, formal institution of ombudsman has been set up.
actually during 2011, I told my colleague from OFA saying that we have been objected by Jabatan Peguam Negara, AGC, when we want to use the term ombudsman. Kami kena kutuk, tak dibenarkan. The drafter from the AGC, Datuk Faris Gohim at the time, was saying that, look, ombudsman is a term that tabu to the country at the time in 2011. Why? We said that it's a taboo because the ombudsman office has been used in US for quite some time. Why suddenly we cannot establish an institution of ombudsman? Because in many countries, ombudsman has been used as an organization of anti-establishment against the kerajaan, against the government. So at that point of time, we've been told no use of the word ombudsman back in 2011. Even though we want to amend the AUKU. What is AUKU? Atta University College University, UUCA. When we want to amend the AUKU, we were stopped when we want to use the term ombudsman. Tak dibenarkan. Jadi apabila tak dibenarkan, we want to use what term that we want to use. The most close term to ombudsman will be complaint officer. We don't want to use the word complaint officer. But somehow been objected again and again. And of course, it been delaying our perlembagaan and AUKU amendment. Maka kita gunakan perkataan pegawai aduan. So, it's not the correct term actually, because ombudsman encompassing more bigger jurisdiction. Okay, it's not pegawai aduan per se. So, ini ialah keratan akhbar tahun 2011 yang menyatakan bahawa USM nak buat ombudsman. Okay, jadi tuan-tuan dan puan, 2022 baru mengenali ombudsman dengan lebih dekat, maka struggling yang ada pada waktu tersebut ialah pada tahun 2011. Sebelum saya terlupa, saya dimaklumkan ada wakil daripada Biro Pengaduan Awam. Ada ke? Boleh angkat tangan sikit pun tak apa. Okey, 2 orang. Cik Suhaimi ya? Saya dengar nama, okey. When we first established 2011, we didn't know about the ombudsman. And somehow when I myself went undergone training in US, and we were told the first ombudsman in Malaysia is actually Biro Pengaduan Awam, BPA. But they haven't registered with International Ombudsman Association, but IOA, International Ombudsman Association, regard BPA as the first ombudsman in Malaysia. Okay? But simply because they haven't registered with IOA, we have been considered as the first ombudsman establishment in Malaysia. Okay. So kita kena lihat kenapa USM akhirnya dibenarkan untuk tubuh ombudsman. Because we told the AGC, look, our ombudsman, we are not against the government. Our ombudsman is limited to USM communities only. Okay. Tak masuk, tak ada cecah. Contohnya tuan-puan peserta sekarang CEIO Sarawak nak mengadu terhadap staf USM. Maka aduan tak boleh diterima oleh Ombudsman USM. Kenapa? Because you are outsider from USM, even though you want to complain against USM staff. Because it need to be internal mechanism. Itulah saya rasa sesatunya argument yang menyebabkan AGC akhirnya meluluskan Ombudsman USM. Because we want to limit it to USM Ombudsman only. So, ianya terbabit USM, staff USM sesama staff USM, pelajar USM sama staff pelajar USM, pelajar against staff USM, okay, staff USM against pelajar USM, okay. Tetapi once staff dah berpencen atau pelajar telah pun keluar daripada USM, there's no jurisdiction anymore in regard to the USM. So we won the battle simply because we said, look, this is a internal mechanism. We don't want to interfere with government ke, anti-government ke, pro-government ke, no. We don't want to do that. So at the end of the day, we've been allowed to do the Ombudsman Office. Okay. So tuan-tuan puan, nanti saya akan masukkan ialah kalau di negeri Sarawak, ianya juga kena limit di dalam negeri Sarawak. Okay. Tak boleh berada di luar daripada negeri Sarawak because it's a very jurisdictional in nature. So kalaulah ia melibatkan negeri lain yang tidak mahu membuat ombudsman, maka ianya kemungkinan tidak boleh.
Okey, jadi kena faham bahawa dalam kes di negeri Sarawak ianya adalah untuk negeri Sarawak. Okey, sama juga kita ada OFA besar tetapi dia merangkumi kepada klien dia atau stakeholder dia banks dan insurance company and 200 plus those details yang dipersembahkan tadi. UKM for example, I suspect or I suggest, I suspect not suggest, I suspect ianya pun dalam community UKM juga. Sama dalam IUM. So, ini ialah sedikit pengalaman saya apabila nak bercakap dengan tuan-tuan dan puan berkenaan pengalaman saya menjadi ombudsman. Inilah, walaupun saya seorang penasihat undang-undang tapi I've been exposed. I'm actually the first person in USM being mandated to set up the ombudsman office. Sebab itulah saya kena pergi ke training seawal tahun 2011 yang lalu. 2016 kita ada situation, 2017 pun ada situation. Nanti kita akan ceritakan dan bagaimana inilah sedikit sebanyak pengalaman berkenaan dengan ombudsman. Look, 2012 apabila USM nak set up ombudsman, we have been sent to training. How many of us? 3 of us has been sent to training. Okay, 2 from USM, 1 from UTM, University Technical Melaka. Okay, so the session was conducted in Los Angeles near Malibu Beach. Okay, and it was a program whereby first sessionnya ialah Ombudsman 101. Yang kita buat hari ini semua 101, basic ombudsman, pengenalan ombudsman saja. Okay, but somehow we've been told that at the time we have been paying a certain extra fee, so we've been allowed to go for the intermediary ombudsman session. Okay, so these are my classmates during the session. What I'm going to say, Datuk Juanda Jaya kata ombudsman ni biasanya daripada seseorang yang telah berumur dan sebagainya, semua kita akan touch sekejap lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nyatakan di sebelah saya ada seorang profesor, okay, berumur 74 tahun daripada Ombudsman University of Santa Barbara. Sebelah sini lagi, seorang lagi retired professor from UCLA, University of California, yang juga 64 tahun yang telah bersara. Yang datang muda-muda ni sebanyaknya daripada Malaysia, 3 orang kami muda, daripada Mexico, daripada Colombia dan sebagainya. So the experience that we got from the session 2012 in US, which ombudsman dia banyak, fully set up, okay, ianya adalah kebanyakannya ialah ombudsman daripada mereka yang telah bersara. Kita akan lihat kenapa perlu bersara. Adakah model ini sesuai di Sarawak? Adakah model ini dipraktiskan di USM? Kita akan kongsikan nanti dari segi umur. Ada umur apakah yang sesuai dan sebagainya. Dan of course tak salah untuk mempunyai ombudsman semuda 30 tahun ataupun sesenior 65 tahun ke 70 tahun. Tak ada masalah. Sebab apa yang kita buat ni ialah berdasarkan kepada lokaliti kita. Okay? Sebab yang diajar tidak sama yang dipraktikkan di US, tak sesuai setengahnya dipraktiskan di Malaysia. 2015, I was selected as a recipient of the scholars IOA. So sekali lagi dapat training for certified ombudsman di Seattle. Okay, so this was the session. Again, I have to give a briefing about 30 minutes to the audience about ombudsman in Malaysia, because the US ombudsman, they don't have the knowledge about what's happened ombudsman in Asian countries and of course in Malaysia. So how many of the attendees, sebenarnya bila saya lihat balik, kedudukan kursi dia pun lebih kurang macam ni. Bila saya tengok gambarnya balik, ini ialah kedudukan kursi dia. Ramai pun lebih kurang yang sama. It been attended by all the ombudsman throughout US. Okay, tak ada langsung daripada outside US except for the recipient of the scholarship, which was at the time myself and a guy from Australia. Okay, so we've been asked to do the presentation about the ombudsman in Malaysia, my other friend in Australia. So in 2017, being invited again for the UN, United Nations in Paris. They want to know about ombudsman in Malaysia. They want to develop it.
They want to develop it. Again, I was invited to talk about ombudsman from the perspective of universities, not from the public service. Okay, but before I forget, all these Maha Guru during our session are coming from industry. Okay, our Maha Guru in 2012, very expert in ombudsman. Can remember a few names over there, but they came from Mars company, Mars apa yang buat coklat tu, American Express, okay, Procter and Gamble dan sebagainya. So adalah daripada 2-3 daripada universiti di sana, tetapi ianya datang daripada industri. Australia dan Thailand sebenarnya di negara-negara Asia Pasifik ni yang telah mempelopori government ombudsman. Okay, nanti kita akan lihat balik. So itu adalah situasi-situasi berkenaan dengan ombudsman yang tuan-tuan dan perempuan kita akan lebih lihat kepada pengenalannya. Okay, so apabila Sarawak membuat pejabat ombudsmannya sendiri, ianya satu langkah tepat, berani dan of course ada sebab-sebab tertentu untuk menjadikan negeri maju. Saya yakin institusi ombudsman perlu diwujudkan di setiap country. Dan Sarawak saya rasa bakal menjadi pemangkin pencetus bahawa look ombudsman ni efektif tak efektif bermula di negeri Sarawak. Walaupun kami di USM telah memulakan ombudsman ni sejak 2011, tapi situasi kami kecil, tak besar. Okay? Situasi kami ialah untuk 31,000 pelajar dan 10,000 staf. Okay, it's too small for you. Okay, you are talking about Sarawak as a whole. We have 31,000 students, existing students at particular one time. Okay, 10,000 staff per time. So dalam keadaan ini, situasi-situasinya itu sahaja yang kami within the ambit of ombudsman. Okay. So dalam hal ni saya tak akan masuk banyak berkenaan definisi sebab ianya telah pun diterangkan dengan detailnya oleh panel-panel pagi ini. Okay. So ini ialah latar belakang definition-definitionnya yang telah pun sama. Okay. Tuan-tuan dan puan, kita telah sampai kepada isu penting. You haven't seen this booklet, this document. This document is actually the masterpiece of the establishment, the proposal to set up ombudsman di Malaysia. Okay, it was done back in 2019 during zaman kerajaan PH. Pada waktu tersebut telah pun mempunyai dokumen lebih kurang dalam 100 pages. Okay, to set up the ombudsman. This setup actually, the ombudsman, first ombudsman in Malaysia is BPA, Biro Pengaduan Awam. It has been clearly, crystal clear noted in this document, penubuhan ombudsman Malaysia. Dan ianya adalah merujuk kepada Biro Pengaduan Awam. Okey, walau bagaimanapun kita lihat apakah yang terkandung di dalam buku tersebut, kerana tuan-tuan dan puan-puan, ombudsman dalam buku tersebut menyatakan ianya adalah satu badan bebas. So at that point of time, BPA, the idea, the strategic plan is to upgrade BPA from passing a complaint to the particular agencies to an agency that can investigate the situation. Okay, so akan membuat keputusan dan sebagainya. Jadi inilah yang dikatakan, tuan-tuan bacalah di sini berkenaan dengan ombudsman Malaysia, because this is the ideal way of ombudsman in Malaysia. Okay, walau bagaimanapun tuan-tuan puan, dokumen ni ada, tuan-tuan pernah dengar ada sekarang ombudsman, tapi tak pernah dengar pula ombudsman di peringkat federal. Do we really have this ombudsman di peringkat federal? Maka dalam keadaan tersebut, we were wondering whether this establishment has been set up or not. Okay, so tuan-tuan dan puan, macam saya kata tadi, dalam hal ini ianya tidak menjadi kenyataan. Walaupun dalam jawatan kuasa anti rasuah telah pun bersetuju untuk penubuhan ombudsman Malaysia. Ianya tidak tercapai. Okey, dalam kali ini tuan-tuan dan puan, sebab itulah apabila negeri Sarawak memulakan ombudsman dengan menginstitusikan dengan cara yang betul,
Okey, maka ianya adalah menjadi satu perintis untuk negeri lain sedang melihat bagaimanakah Ombudsman di Sarawak dapat beroperasi dan dalam keadaan tersebut efektif ke tidak ni. Okey, kalaulah offer ada berapa ada 4,000 aduan, 1,000 aduan perlu investigation, maka dalam keadaan sedemikian ianya perlu juga dilihat. Sewaktu USM mula menubuhkan Ombudsman 2013, saya mengetuai pejabat Ombudsman, kami punya statistik aduan 104 ya. 104 ya. Untuk sebuah institusi, universiti 104, banyaklah tu. Okey, tetapi satu yang obviousnya ialah kekurangan surat layang pada tahun tersebut secara tiba-tiba. Okey, sebab orang datang ke Ombudsman. Tuan-puan bertanya, what is the range of complaint that been lodged to the Ombudsman at that point of time, 2013? Prof. Sophie tak share yang kita, saya share yang tahun 2013, daripada guris kereta sampailah ke rasuah. Guris kereta ni maksudnya bergaduh sesama staff, tiba-tiba balik tengok kereta telah pun dihiris, digores. Maka agakan kepada seorang staff ini bahawa oponen dia yang gores. Maka daripada sekecil-kecil itu sehinggalah sebesar-besar aduan, iaitu corruptions. How people manipulate the abuse of power dan sebagainya. Okay, so segala ini tidak tercapai sebenarnya. Okay, Ombudsman Malaysia tak wujud. Saya glad BPA ada di sini sebab saya memang nak berkongsi sebenarnya bahawa sebenarnya saya rasa BPA tahu, tapi tuan-tuan dan puan-puan, untuk makluman, Ombudsman Malaysia kalau apa-apa pun terjadi pada masa akan datang, sebenarnya perancangannya telah ada sejak tahun 2019 lagi berkenaan peranan Ombudsman. So kalaulah ada wujud Ombudsman Malaysia, apakah jurisdictionnya? Saya anticipate jurisdictionnya satu Malaysia. Okay? Tanpa menjejaskan ombudsman di tempat-tempat lain, contoh USM masih lagi di peringkat ruang lingkup USM, UKM, UIA dan juga of course OFA dan of course negeri Sarawak. Okey, sebabnya ya kita akan ada coordination bahawa Sarawak masih lagi dalam ruang lingkup Sarawak. Jadi apakah yang berlaku kepada agensi federal di Sarawak, kita boleh bincang pada sesi esok. Apakah yang akan berlaku sekiranya Ombudsman Federal ni ditubuhkan juga, apa yang berlaku. Sebab kalau agensi negeri tak ada masalah, still terkawal. Tapi kalau agensi federal di Sarawak, bagaimanakah ianya berlaku, esok kita akan cuba bincangkan dengan lebih teliti. So Ombudsman in Malaysia, it was model from the New Zealand Ombudsman. Okay, it was a model from New Zealand Ombudsman. Waktu tu dia will ada act, Akta Ombudsman. Okay, and of course dalam keadaan-keadaan tersebut, dia menyatakan bahawa Ombudsman New Zealand ikut Ombudsman di US sebenarnya. Okay, cuma paper yang digunakan ialah New Zealand punya Ombudsman. Dan of course, ianya adalah 4 prinsip yang kita akan bincang sekejap lagi. Prinsip 4 prinsip yang penting: independence, impartial, confidentiality as well as informal. Okey, 4 prinsip Ombudsman. Saya perasan tadi OFA ada 6 prinsip. Okey. Tapi kalau dalam International Ombudsman Association, ianya ada 4 prinsip yang dipegang oleh di bawah IOA. Okey. So, tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah Ombudsman di Malaysia. Okey. Biro Pengaduan Awam masih lagi dianggap sebagai Ombudsman, walau apa jua pun kita ni. Ombudsman Kewangan OFA yang kita masukkan, OFS. Okey. UIAM, okey. Dan of course Kerajaan Negeri Sarawak melalui unionnya. Nama sedap lah, tiba-tiba sedap unions. Unit Integriti dan Ombudsman Sarawak, sedap. Okey, of course Unit Integriti dan Ombudsman terbarunya ialah di UKM. Okey. Untuk makluman, tuan-tuan puan boleh carilah, ada Ombudsman UKM di sini ya. Nanti kalau kenal-kenal boleh cari. Tapi saya confirm ada Ombudsman UKM bersama kita pada petang ini dan esok. Tuan-tuan puan, okay, reasons why this training is important. I was advised that Sarawak would like to have an ombudsman throughout the bahagian-bahagian di Sarawak. And because of Sarawak has 163 ke 165 CEIO,
the unions would like to have a first exposure on ombudsman to this CEIO. Okay, Sarawak CEIO is among the active association. ACIO of Sarawak is among the active among the other states CEIOs. You have 163, of course yang terramai. Di USM hanya ada satu CIO, di UKM saya rasa pun 2-3, itu pun mungkin ada yang dah bersara dan sebagainya. Tetapi we have 163. I was told among you, the majority in this Dewan pun adalah CEIO, Certified Integrity Officer. Tuan-puan, inilah yang kita nak mulakan. Because ombudsman, if unions would like to extend the ombudsman throughout your bahagian-bahagian, siapakah ombudsman yang boleh dipilih? Bagaimanakah boleh dipilih? Semua kita akan bincang secara kuat, detail juga pada petang ini. Because ombudsman ni kalau nak kena pilih, kena ada prinsip-prinsip dia, bukan boleh pilih. So, dikatakan bahawa CIO kemungkinan ialah the ideal individual, the ideal person to sit or to be appointed as the Ombudsman of Sarawak in the respective bahagians. Okay, otherwise, boleh ke ada banyak ombudsman? Because kalau dah banyak ombudsman, confidentiality, what we going to be confidential? Okay, the issue is that ada banyak ombudsman pun buat apa? Because if any complaint against the higher authority, ombudsman still cannot investigate. Okay, so we will discuss this. Okay, who ombudsman can investigate? Why they cannot investigate their superiors? Ada superior ke kepada ombudsman? Nama ombudsman tak patut ada superior dan sebagainya. Maka itu juga kita akan bincang dalam sesi petang ini juga. Okay, kita mulakan subtopik penting yang baru, iaitu why we need ombudsman. We need ombudsman simply because this is a new establishment and we want to know the role and function of ombudsman. Of course, why we need ombudsman, since we have already the function court, ada fungsi mahkamah yang telah lama digunakan. We have mediator, we have arbitrator. And of course, dalam keadaan-keadaan sekarang ni nak perlu apa lagi? Dalam keadaan ni, adakah ombudsman ni sama dengan kaunselor? Ada yang juga kata begitu. Sama dengan kaunselor, ada yang advance sikit sama dengan arbitrator. What are the difference between arbitrator and ombudsman as well? Kita akan perhalusi sekejap lagi. Okay. Dan of course, mau kita memahami konsep dan prinsip utama ombudsman yang sebenar sekejap lagi. Dan tata cara prinsip asas. Okay. Dan kalau kerajaan negeri Sarawak nak wujudkan jaringan sistem ombudsman, yang manakah yang lebih sesuai? Model mana? Option mana? Nak kena ada satu berpusat di Kuching saja ke ada di setiap bahagian? Saya dimaklumkan tadi oleh rakan yang duduk di sebelah saya bahawa di setiap bahagian ada residen. Okey, di bawah residen ialah DO. So of course sistem ni tak sama dengan di Semenanjung. Di Semenanjung tak ada residen. Okey, tetapi DO ialah respective states, tapi tak ada ketua-ketua DO, tak ada. Kecuali terus kepada SS, State Secretary. Sama juga macam SUK ataupun State Secretary di Sarawak. Okay? So, tetapi di setiap bahagian di Sarawak ada residen. Residen ni akan menjaga beberapa bahagian di bawahnya. Residen ni akan menjaga beberapa daerah di bawahnya. Okay? So, bagaimana kita nak letakkan ombudsman di tangga mana, charter mana, organisation chart dia dan sebagainya. Dan of course memahami perbezaan ombudsman CEIO. CEIO ni ialah Certified Integrity Officer. Of course beza dia terlalu banyak. Okay, CEIO you are being certified only by SPRM, not only. Okay, but in your institution you will be regarded as higher authority in term of combating the corruptions. Okay, tapi ombudsman is all encompassing. Dia boleh terima aduan pelbagai. Okay, dan kita akan lihat juga aduan-aduan dia. Mediator and arbitrator. Mediator tiada kuasa memutuskan. Mediator dia mediate, menjadi pendamai sahaja. Arbitrator ada kuasa keputusan. Okay, jadi adakah kita dekat dengan arbitrator ke dekat dengan mediator? Mediator is not comparable to ombudsman. Okay, the nearest one will be arbitrator. Tapi arbitrator, dia ada Arbitrator Act. Ada Asian Arbitration Center. Ombudsman adakah Asian Arbitration Center?
Tetapi di Sarawak ada union sekarang. Maka union ni ada melalui enactment negeri dan sebagainya, ada kuasa dan powernya. Okay? So kita akan perhalusi dari segi lebihnya bagaimana arbitrator and ombudsman ni berfungsi. So CIO dengan mediator, tuan-tuan dan perempuan tolak tepi dulu. Tak sama. Okay, CIO tuan-tuan dan perempuan dah faham sangat apa dia Certified Integrity Officer. We have limited power, kecuali dalam organisasi yang jaga tata tertib, jagalah tata tertib, yang buat pengkesanan, yang buat siasatan dan sebagainya, boleh teruskan dengan CIO. Tapi ombudsman is totally different from CIO. More and wider encompassing perkara-perkara berkenaan dengan aduan. CIO tak perlu terima aduan. Dia tak perlu terima aduan daripada orang awam pun ataupun staff-staff dia sendiri. Okey, tapi ombudsman ya. Mediator tak ada kuasa pemutus, arbitrator ada kuasa pemutus. So CIO dengan mediator tolak tepi dulu. Nanti kita akan lihat perbezaan arbitrator dan juga ombudsman. Okey, success story. Apa dia yang membuatkan ombudsman ni perlu diwar-warkan? Kenapa union perlu diadakan sekarang dan sebagainya? Saya rasa saya nak ambil pengalaman from USM saja dulu. Itu sahaja kemampuan yang saya ada untuk kongsi dengan tuan-tuan perempuan. Saya tak ada lagi pengalaman nak berkongsi tuan-tuan perempuan kejayaan union. So nanti bukan orang yang betul untuk bercakap tentang kejayaan tersebut. Tapi kejayaan dari sudut USM, success story-nya ialah kurangkan kerenah birokrasi. Okay. Bagaimanakah kurang kerenah birokrasi? Tiba-tiba tuan-tuan perempuan, yang mana yang bekerja di agensi persekutuan, terutamanya agensi kerajaan negeri semuanya, boleh gunakan ni. Tuan-tuan tahu ke tidak bahawa sekiranya tuan-puan nak keluar negara, berapakah kelulusan perlu diperolehi? Okay. So, in USM, we have 10,000 staff. Out of these 10,000 staff, 2,000 are the lecturers. And out of these 2,000 lecturers, 313 ialah professors. Professors means that they are in JUSA A, JUSA B or JUSA C. To be precise to you, out of the 313, 280 JUSA C, 26 JUSA B, 9-10 orang JUSA A, 1 turus 3. Tuan-puan nampak tak? We are dealing with all the higher and bijak pandai dalam universiti. Dan bila bijak pandai ni, dia akan komplain pelbagai bagi dia yang tak logik, yang governance dia merapu dan sebagainya. So, one of the complaint that we got is that, do you know, have you calculate that in order for me to go overseas, you have to lalu 5 kelulusan perjalanan. If you are unfortunate, 6 kelulusan perjalanan. Itu di USM. Tuan-puan kira di tuan-tuan punya situasi. So, when ombudsman receive this kind of situations, we need to simplify it. Not to, nak kena kurangkan kerenah birokrasi lah. Kenapa ada? Mulalah ada surat daripada kementerian, surat daripada MOF dan sebagainya, bahawa kalau nak keluar negara mesti kelulusan ketua jabatan. Bila ketua jabatan di USM kena kelulusan pula naik chancellor. Lepas naik chancellor, kelulusan pula kepada pengurusi lembaga pengarah universiti. Dan lepas pengurusi lembaga pengurusi, ingatkan dah habis, kelulusan KSU. So tuan-puan, nampaklah dia ada 4 ke 5. So ombudsman, when we receive this kind of complaint, we try to simplify it. Okay, ini contoh kerenah-kerenah birokrasi yang dapat dikurangkan di dalam sistem USM. Okay, saluran alternatif aduan. Sebelum ni, dia pergi merata-rata. Dia pergi kepada ketua jabatan. Dia pergi kepada ketua tertinggi, tuan-tuan dan perempuan. Kalau tuan-tuan dan perempuan di bahagian, ketua di bahagian, lepas tu tak puas hati, ketua di kucing. Contoh. Ya. Jadi, apabila ada ombudsman, kemungkinan ianya adalah saluran alternatif aduan. Tuan-tuan dan perempuan, yang ketiga ni ialah kurangkan surat layang. Kita nampak dengan jelas bahawa surat layang ini bermusim. Bila musim pengumuman kenaikan pangkat, surat layang tiba-tiba bertambah. Okay. Musim LNPT keluar. LNPT ya. Sini LNPT ya. Laporan prestasi tahunan. LNPT. Di USM LPP. Okay. LPP atau LNPT. Maka surat layang pun keluar, aduan pun bertambah.
Okay. Jadi apabila ada sistem ombudsman yang efektif, surat layang tiba-tiba turun secara mendadak. Dulu layang berterbangan dan sebagainya, tiba-tiba bawah 10. Sebelum ni setiap bulan ada 3, 4 layang. Tuan-tuan dan perempuan tak malu untuk nak mengakui berkenaan surat layang. Because we are big institution. Okay. We are 1.5B institution di USM. And of course 1.5B institution ni tak ada surat layang, bohong lah. Tak ada ketirisan, bohong lah. Tak jumpa lah tu sebenarnya. Okay. Banyak ketirisan dan sebagainya. Of course, inilah yang berlaku kenaan surat layang. Saya besarkan sikit sebab ada isu kenaan surat layang ni. Kurangkan kes tidak berintegriti, tiba-tiba orang takut. Tuan-puan tahu ke kalau ombudsman call you up, you may have nightmare. Kalau seminggu lagi ombudsman nak jumpa, you have nightmare for a week at least. Okay. Ombudsman panggil, I don't know what's the reason the ombudsman call me, but suddenly ombudsman call me up, I cannot have a sleep, I don't know what to say, I need to defend myself, but what are the allegation against me? Dah mulalah merapu-rapu cari apa dia yang dia buat salah dan sebagainya. Padahal ombudsman cari nak jadi saksi dia. Okay. So tiba-tiba mengurangkan kes tidak berintegriti, kurangkan kirasuah, dan of course ramai yang takut dan tidak berani untuk melakukan kesalahan pada masa depan. That's from USM perspective. Okay. We go back to the surat layang. Okay. What happened to surat layang? People said surat layang jangan layan because the writer of surat layang, the poison pen letter, is irresponsible person. Dare not to put their name, their phone number, their details. That's why surat layang you don't need to entertain the surat layang. Okay. Ada satu, bukan proverb lah, ada satu penyataan yang hebat. Surat layang ditulis oleh orang yang tidak bertanggungjawab. Orang yang melayan surat layang juga tidak bertanggungjawab. Okay. Sampai satu situasi berkenaan dengan surat layang. So, whether surat layang need to be entertained ataupun tidak. Okay. I know if SPM people are here, let's confirm, but from colleagues, kawan-kawan di SPM layan surat layang. Okay, SPM layan surat layang, no doubt. Kalau ada orang SPM, kalau nak perbetul, boleh perbetulkan saya. Sebab saya tanya bukannya seorang, beramai-ramai, SPM layan surat layang. Because from the statistic of SPRM, surat layang mengandungi banyak kes-kes yang mereka pecahkan duyung. It means that they got to know about the salah laku from surat layang. Even though, of course, dia kata 30 to 40% surat layang doesn't have merit, baseless, frivolous, memang merapu-rapu, satu page, tak cukup lengkap dan sebagainya, tetapi 60% alerted SPM about what happened to a particular organisation or to particular transaction. Okay, SPM kata. So, SPRM layan surat layang. Okay, dan dalam keadaan tersebut, USM, kita kena lihat banyak pihak lah. Kalau SPM layan surat layang, kita tengok polis pula. Polis layan surat layang tak? Polis ikut mood. Dia layan surat layang atau tidak, dia ikut mood. Okay. Sebenarnya polis tak layan surat layang. Kenapa polis tak layan surat layang? Sebab kita kena buat report polis. Sebab itu polis tak layan surat layang. So ikut mood tu tak betul. Okay. Polis memang kalau you nak buat report, barulah dilayan. Kalau tak buat report, tidak. Tetapi SPM not on that basis. SPM just go immediately investigate if ada merit on a particular case. So USM ikut mana? USM ikut SPRM. Why? Because simply surat layang, it exposes a particular transactions yang tiba-tiba kita dapat tahu. Okay? Of course, kena investigate, kena verify, kena lihat betul-betul, pastikan. But it alerted something unusual, suspicious happen to a particular project, to a particular situations, to a particular departments, etc. So, surat layang to USM, we layan surat layang. So, somehow, it depends. If our ombudsman don't want to layan surat layang, it's depend to a respective ombudsman. Okay? Because it's hard untuk layan surat layang sebabnya ialah kadang-kadang surat layang membuka mata. Kadang-kadang surat layang juga mengandungi kata nista dan fitnah
yang keterlaluan. Okay, so kita ada banyak perkara-perkara berkenaan dengan hal-hal berkenaan dengan surat layang. Okay, so tuan-tuan dan puan, ini ialah 4 prinsip utama kita akan masuk prinsip ini ialah yang dibuat oleh International Ombudsman Association, dan kita akan lihat dengan detail berkenaan dengan prinsip-prinsip ini. Dan tuan-puan, kalau CIO terutamanya, kalau boleh master prinsip ini dan faham bahawa prinsip-prinsip ini, inilah yang akan membezakan ombudsman and arbitrator, because arbitrator doesn't have these 4 principles. Okay, so tadi saya ada parking tadi bahawa look, apa beza arbitrator dengan ombudsman, simply because the main ingredients ombudsman ni ada 4 pilar utama. Okay, so pilar-pilar inilah yang membezakan di antara ombudsman dengan arbitrator. Arbitrator dia tak ada, dia bergantung kepada fakta kes, lebih kurang sama dengan mahkamah. Okay, binding, tetapi tak sama dengan ombudsman. Tuan-puan kena faham sikit tentang arbitrator. Arbitrator ni kalau dua pihak bertelingkah, 2 parties in dispute, both parties need to agree. Both parties, bukan satu, need to agree to refer the case to arbitration. Once they agree, they have to pay certain fees, and in some cases quite expensive, the fees. And in term of once both submitted to the jurisdiction of arbitration, maksudnya dua-dua setuju nak ambil arbitrator, maka any decisions of arbitrator tersebut binding. Okay, binding. Itu perbezaan utama. Ombudsman ni lain, dia menasihatkan kerajaan negeri, menasihatkan pengurusan tertinggi USM, menasihatkan pengurusan OFS, tertinggi OFS ataupun lembaga dia kalau ada. Kalau dalam kes USM, menasihatkan naik chancellor saja dalam kes kita. Okay, maka dalam keadaan tersebut, inilah yang dikatakan 4 prinsip utama. So, kalau ada perkara-perkara lain, OFS ada MOA saya tengok, ada regulation dia, di USM 4 prinsip ini saja. Kita pakai 4 ni dalam ni. So it's a poster actually what USM uphold on the principles of ombudsman. So kita akan go one by one. 1, independence, bebas. 2, impartial, tidak berpihak. 3 ialah confidential, kerahsiaan. 4 ialah informal, tidak formal. Okay. Because of all these principles, inilah yang membezakan ombudsman dengan arbitrator. Kalau nak bezakan dengan CIO pun okey, tak ada masalah. But this obviously differentiate between ombudsmen and the arbitrators. Okay. We go one by one at the moment. Bebas. Independence. Okay. Ombudsman must be perceived and must be actually independent. Not only being perceived, dianggap saja independent, hendaklah independent. Okay. So independent ni daripada sudut mana? Inilah yang menjadi permasalahan berkenaan dengan independent. So union, for example, okay, sensitif ya, sensitif sikit pada hari ini. Tapi kalau kita ambil unions, dia answerable to siapa? Okay. Daripada sinilah kita kena lihat, kalau nak tubuhkan, nak menginstitusikan ombudsman di Sarawak, kita kena lihat di mana nak letak unions. So disebabkan sensitif, saya tak ambil unions punya contoh, tetapi saya ambil contoh tempat lain, Parlimen Malaysia. Tak ada orang Parlimen kat sini tak? Adakah? BPA nanti jangan cerita lah tak? Senyap kita ambil ni. Okay. Soalan dia, kalau ini carta organisasi kita, di mana kita nak letak ombudsman? Di mana? Kalau kita letak di bawah yang tertinggi, dalam kes ini yang tertinggi ialah Chief Administrator Parlimen. Okey. Kalau ada aduan terhadap Chief Administrator yang dalam warna gelap tu, okey, Chief Administrator yang di atas tu, adakah aduan boleh dibuat terhadap Chief Administrator? Because ombudsman still requires a leader, a person that he need to report. Dalam kes USM contoh. USM
he needs to report to the Vice Chancellor. So, dalam situasi USM, any complaints against any person in USM can be entertained by the Ombudsman, but not against the Vice Chancellor. Why? He's not independent anymore. He's not independent anymore. Okay? So dalam keadaan union, dia kepada, contohnya kepada Premier, maka Premier is not in the list. Okay? So no complaint can be done to the Ombudsman against the Premier. Because itu hakikat dia. Otherwise, it will ruin the principle of independence. So bagaimana sistem USM dulu kita baca? Sistem USM, bolehlah adu kepada sesiapa, terhadap sesiapa, tetapi terhadap Naib Chancellor tak boleh. So bagaimanakah kita nak, kalau ada aduan terhadap Naib Chancellor, aduan kepada Naib Chancellor, buatlah di tempat lain, termasuklah di yang paling afdal ialah di kementerian itu sendiri. Kementerian Pengajian Tinggi. Okay. So why? Because first, simply because the Naib Chancellor, the Vice Chancellor been appointed by the Menteri, by the Minister, even though the Deputy Vice Chancellor also appointed, but the Vice Chancellor, because Ombudsman is not answerable to the Deputy Vice Chancellor, tibalah tak. But he's answerable direct to the Vice Chancellor, maka the Vice Chancellor, he cannot investigate. If he investigate the Vice Chancellor, if he receive a complaint against the Vice Chancellor without advising the complainant, maka independence punya prinsipal hilang, jatuh, habis. So, using this formula, you need to understand if, let's say, for example, bahagian. Saya difahamkan tadi oleh rakan sebelah saya tadi, dalam satu bahagian diketuai oleh residen. Di dalam residen ini ada DO katanya. Dan DO juga ada juga sekretari Majlis Daerah Tempatan. Okay. Jadi, sekiranya residen tersebut, betul residen Residen. Okay, kalau residen tersebut dilantik menjadi ombudsman, selesai. Tapi kalau bukan residen yang dilantik menjadi ombudsman, you appoint someone new positions under the ambit or purview of the residents, he or she is answerable to the residents, maka he or she, the new ombudsman, cannot receive any complaints against the residents. So, what to do if I got a complaint against the resident? You have to come to Union Sarawak. Union Kuching maksud saya. It's not Union Bahagian lagi. So, that's the detail of how the independence need to be observed. Okay? The details are not really easy because we always have arguments about the situations of ni. Inilah tuan-tuan dan puan-puan, kenapa ombudsman tersebut dicadangkan sewaktu latihan, both di Seattle, both di Los Angeles, bahawa mereka yang dilantik menjadi ombudsman ni ialah orang pencen. Okay? Supaya ianya adalah independence. Tuan-puan, situation di Malaysia tak sesuai. Because we don't have money to appoint a contract officer, katakan grade Jusa C, atau 54 to become ombudsman simply to ni, because no additional money can be done, and appointment also can be very too procedural, susah nak lantik. Jadi ini keadaan dia. So kita kena mold ikut acuan Malaysia. Kalau ikut acuan Malaysia, mungkin seseorang yang tak apa CIO contohnya, ataupun seorang yang berintegriti tinggi untuk menjadi ombudsman, tetapi tak semestinya pencen. Okay? Sebab negara-negara lain tidak juga mengamalkan sehingga pencen. US, United States, yang mengamalkan, observe agak tinggi percentage dia about this situation. Because we've been told, we learned that in the class that in US, the ombudsman normally from the pensioners. Okay? Tetapi di negara lain, when I meet up with someone in Australia, China, Asian countries, Bangkok, Thailand, for example, they have also the young or middle-aged ombudsmen doing this. So in USM, apart from Datuk Sri Saleh session pertama 8.30 tadi, his pension at the time. So we have our current ombudsman is an energetic young. Puji dia tu. Energetic and young ombudsman. Tak apa, tak ada masalah. Okay,
independence. Tetapi independence yang kita maksudkan ialah kalau ada komplain terhadap Naib Chancellor, dia tak akan siasat lah. Tapi nanti kita akan masuk kejap. Kalau ada komplain terhadap saya, okay, bagaimanakah dia nak siasat? Kejap lagi ada slide tu, saya tak salah saya. Okay. So in this case, we have difficulty actually to put the ombudsman. Where to put the ombudsman? Okay. So, sekejap. Kalau nak letak ombudsman, ingat kalau dia letak di mana-mana bawah hierarki seorang pegawai, pegawai yang di atas tu tak boleh disiasat oleh ombudsman tersebut. Itu paling penting. Tak boleh disiasat. Okay. So look at this USM chart. USM chart pun tak mudah juga. Ini tadi parlimen. Okay, Parlimen Malaysia. USM chart. USM chart ni 10,000 staff kan. Berapa ketua jabatan? Kami ada 104 ketua jabatan. 104. Daripada 104 ni tuan-tuan, inilah charter USM. Okay. Tak nampak Tak nampak, kita perbesarkan sikit. Nampak. Okay. Bila kita besarkan sikit tuan-tuan dan puan, ini charter USM, lihat ombudsman. Kenapa ombudsman tak boleh lompat ke atas? Because our AUKU didn't state ombudsman. AUKU, Akta University College University, didn't state ombudsman. All the other universities have 4 pegawai utama. Pendaftar, bendahari, ketua pustakawan, penasihat undang-undang. Okay, 4. So apabila ombudsman nak masuk untuk USM, ombudsman ni dia nak kena cari jalan sebab universiti lain tak ada ombudsman. Okay, so not be mentioned in AUKU as well. Apart from USM saja. Tuan puan ya, UKM masih tak ada dalam perlembagaan, USM ada dalam perlembagaan. So on this stage, kita kena letakkan bahawa look, the situation of ombudsman dengan ketua audit dalam dan sebagainya, dia direct to the vice chancellor walaupun dia terletak di bawah hierarki sikit daripada 4 pegawai utama ni. So in this case tuan-tuan dan puan, what I would like to do is that ombudsman still answerable to the vice chancellor yang paling tinggi tu. Okay, so he cannot investigate the vice chancellor, he cannot receive complaint against the vice chancellor. Receive complaint is something like this. Someone, I myself, I went to ombudsman, look, Prof. Sofri, I want to complain against our vice chancellor, blah blah blah, and he didn't let me know. Yes, I terima dan akan siasat. No, he cannot. He need to crystal clear telling me, look, Khairul, you punya komplain terhadap Naib Chancellor, saya tak ada kuasa. Sebabnya ialah saya answerable to the Vice Chancellor. Okay, so minta maaf, saya kena terangkan awak, you punya komplain saya dah dengar against the Vice Chancellor saya, tak ada orang lain dah, maka saya tak ada kuasa. Prof, mana adil? Saya nak kepada siapa? Dah, memang ini ketua saya, you tak akan nampak independence-nya kalau saya terima aduan awak. Di mana saya nak buat? Awak boleh pergi ke tempat lain, tapi pandangan saya ke kementerian ialah lebih baik. Di mana kementerian? Dia orang bukan nak dengar saya dan sebagainya. You have to say that as an ombudsman. Okay? So, kepada pegawai lain, okay, contoh, tuan-puan, ada aduan terhadap saya. Tuan-puan pergi kepada ombudsman saya. Maka ombudsman saya, walau apa jua yang berlaku dalam sistem ni, dia tetap boleh menyiasat saya. Okay? I have salah laku, for example, ambil claim travelling tak betul, contoh. Okay, so he can still siasat dan sebagainya. Maka dalam keadaan tersebut, ianya boleh siasat sebab independence. Even though I'm also the investigator in the university, for example, you are CIO in your institution, ombudsman can still investigate CIO. Okay, can still investigate CIO regardless whatever that you have to say, because at the end of the day, truth will prevail. Kebenaran akan terselah. So this is how independent it is. Okay, our problem. Okay, itu ada tangan tunjuk ombudsman lah. Okay, itulah ombudsman situation ya. Harap nampak. Nampak. So, Naib Chancellor tak boleh lah dalam kes ni. So, ketua kepada sesuatu ombudsman yang dia lapor tak boleh. Okay, so dia tak boleh menerima aduan terhadap orang tersebut. Okay, sebab ketua. So, mana-mana timbalan dalam kes USM boleh ya. Sama juga tuan-tuan kena aplikasikan di sini. Tuan-tuan, ini agak-agak independence tuan-tuan puan, apa masalah dia? Ini gambar makan real ni. Apa masalah dia di sini?
Apabila independen tuan-tuan dan puan, sebagai ombudsman, tuan-tuan nak jadi independen, tuan-tuan sebenarnya tak boleh makan dengan pengurusan tertinggi terlalu kerap. Ke? Tak boleh berkawan dengan orang ke? So nak jadi ombudsman tak boleh kawan dengan orang. Kawan saya cuma kawan prosofi saya seorang ya. Prosofi tak makan dengan orang. Bila salah satu kriteria, mungkinlah ditanya ke dia, saya tak pasti, keluar lunch selalu dengan siapa? Anda tak keluar lunch, balik rumah. Okay, mungkin kriteria dia. Tapi tuan-puan, kalau seorang yang ceria meria, berasa nak keluar mana dan sebagainya, kita ada rasa risau tentang independence dia. Kita ada kerisauan. It's not fair what? It's my personality. I'm very happy-go-lucky, but somehow now the speaker said that, look, my ceria meria sekarang ni is one of the factors that I may not be eligible or considered as ombudsman. Tuan-puan, kalau tuan-puan terlalu ceria meria, kenal dengan semua orang dalam keadaan tiap-tiap hari keluar makan dan sebagainya, maka dalam keadaan tersebut independent will be compromised. Maka tuan-puan tahukah situasi hakim-hakim? Situasi magistrate. Magistrate ni tuan-puan L41. Tapi tak boleh naik bas. Naik motor boleh pula dah. Kenapa tak boleh naik bas? Dia pun rakyat biasa. Earning the same 41 of N41 tapi cannot naik bas. Cannot mingle around dan sebagainya because of the ethics. Dan of course ada relate to independence dia, impartial dia dan sebagainya. So sama juga tuan-tuan dan perempuan, kalaulah saya, contoh ya, ombudsman, hari-hari keluar makan dengan kontraktor. So my independence will be questioned. Okay, my level of impartial will be dicurigai lah pada pandangan saya. Saya tak pastilah Puan Marina, Puan Intan, selalu keluar makan berdua je tak? Tak ada kawan tak? Okay. So boleh panggil Ombudsman USM dengan Ombudsman Sarawak sekali untuk boleh. Sebab kadang-kadang Ombudsman termasuk juga legal advisor tak ada kawan sebenarnya. Sebab kita kena menjaga tata susila dan sebagainya. So gambar ni sebenarnya gambar makan sesama Ombudsman. Gambar ini gambar makan sesama Ombudsman. Tapi saya gunakan bahawa kita tak boleh bebas sebebasnya untuk keluar makan. Okay. So ini tidak sesuai untuk apabila kita mengadilinya. Sekarang ni makanlah puas-puas. Waktu dilantik jadi ombudsman di Sarawak, maka kena kontrol. So kena makan macam ni ya tuan-tuan. Ini the real situations. Sebabnya inilah supaya you will be perceived as the real ombudsman yang ni. Tuan-tuan dan perempuan, kita ada kes ya. Kita ada kes. Saya maklumkan. Kita ada kes. Walaupun saya bukan ombudsman, katakan saya ombudsman, seorang profesor ternama di USM disiasat baru-baru ni. Surat layang merata. Apabila beliau disiasat, dikatakan bahawa dia baik dengan, bukan dengan ombudsman, katakan dia baik dengan penasihat undang-undang. Perception dia ialah, dia baik dengan penasihat undang-undang. Tuan-puan, jenuhlah kita kalau kita berkumpul ni, saya tak mau salam dengan siapa-siapa. Kita berkumpul sama-sama ketua jabatan, ada recreation, ada bengkel dan sebagainya, duduk seorang-seorang dan sebagainya. Pelik orang tersebut. Tapi itu perception yang kita kena jaga. So berkawan, berpada-pada. Inilah situasi yang kadang-kadangnya you pay the price to become a judge. Dalam in our context, pay the price as an ombudsman. Tetapi tuan-puan, ini dalam negeri Sarawak saja. Kalau you nak bersukaria dan sebagainya, kalau Ombudsman Sarawak, bersukarialah di KL. Tak ada masalah. Okay? Saya boleh bersukaria dengan kawan-kawan di luar USM. Okay? Tapi kawan di USM kena limitkan perbatasan saya. Kalau BPA jenuh lah, satu Malaysia tak boleh. Kalau satu Malaysia tak boleh. Sebab apa? Ada aduan saja. BPA is not fair. It's not independence. Okay? How people accuse SPRM, the same thing will goes to ombudsman. Definitely, I would say. Definitely. But this is among the important thing that... Tuan-tuan puan, independence. Bayangkan tuan-tuan puan. Pejabat ombudsman sebelah sini, pejabat resident sebelah sana. Tuan puan, even the location of the office of the ombudsman need to be carefully observed, need to be carefully think. Di USM,
pejabat ombudsman dia jauh tak bukan dekat chancellery ke pejabat utama ke tak. Satu pejabat yang jauh. Tapi taklah buruk, jauh saja. Because people come and complain to you. If your office beside the CEO office, beside the apa-apa office, you want to go to complain. You will be doubt to complain. Okay, saya tak pasti OFS pejabat dekat mana. Tapi kalau sebelah bank negara, sebelah Hong Leong Bank, sebelah bank duk tunggu ya, saya tengok. Okay, so tuan-puan, pejabat tersebut juga tak boleh dekat dengan pejabat ketua-ketua jabatan. Dia kena independent because people will be free, comfortable, convinced, yakin untuk pergi ke pejabat tersebut. Jangan sesekali sebelah-sebelah pintu tu pejabat ketua. Yang selalu, contohnya pejabat sumber manusia. Duduk sebelah tu. Sumber manusia is among the highest number of the complaints against in a particular organisation. Okay. So the independence ni sampai ke pejabat pun kena lihat. Sebab orang nak pergi rasa convenient. Pergi tu tak nampak lah bahawa aku mengadu. Khairul pergi pejabat ombudsman lah. Dia mengadu apa? Tak apa. Dia kena panggil dengan ombudsman. Nampak tak? Heboh satu tempat tuan-tuan puan. Khairul kena panggil dengan ombudsman, salah laku dah tu. That's how people perceive it. That's how people perceive it. So you need to be careful in terms of pejabat pun bagaimana nak letak. So it need to be isolate office, but pastikan comfortable lah. Janganlah isolate tepi-tepi pagar, hujung dunia dan sebagainya, taklah juga ya. Tapi kalau unions berada di pejabat-pejabat tu, kena reconsider. Ada orang union kat sini, saya tak pasti, saya tak sampai lagi pejabat unions. Tapi mungkinlah Borneo Convention Center ni pejabat yang sesuai. Sebab dia jauh. Mungkin, kita tak pasti. Tuan-puan, impartial. Impartial tidak berpihak. Impartial is another element, second element of ombudsman. Okay, you need to understand how this tidak berpihak ini boleh menjadi satu perkara yang susah untuk dilaksanakan. You need to be neutral at all time. Okay, how to become neutral? Of course, situasi dia ialah neutral ni. You think you are neutral, but actually people perceive you are not neutral. The same situation I elaborate just now, whereby a ketua jabatan been alleged for wrongdoings. And somehow being associated with me, for example, baik dengan penasihat undang-undang, let's say ombudsman lah, baik dengan penasihat undang-undang. That's why penasihat undang-undang tak ambil apa-apa tindakan. That's how people perceive you. So you need to be careful that you are neutral. You think you are neutral, but it's not easy to say that you are neutral. Let's see the situations. Situation yang pertama, saudara mara. Saudara mara suami isteri, you are not neutral. So if any situations that you are involving kawan baik atau saudara mara atau suami isteri dan sebagainya, you cannot involve in handling the complaint. You cannot involve in handling the complaint. So itu adalah perkara yang penting. Okay? Ini yang saya nak maklumkan, tidak berpihak. Apabila ombudsman dalam grade-grade tertentu, kebanyakan aduan related to bahagian sumber manusia, HR, your HR department in your particular respective. Okay, let's say if you are appointing a grade 41 to become ombudsman or 44, ikutlah ladder mana you nak pakai. Tapi this person have a lot of ambition to naik pangkat. When you complain about your HR department and suddenly you want the ombudsman to take care your complaint, I think we have problem. Because that ombudsman seems or perceived to be not neutral. Because he will be arguing or he will be berdepan dengan HR, menjawab HR, accuse HR dan sebagainya. So that is not a good one. Kalau kita lantik terlalu muda. That's why grade of particular importance as well. The seniority, I mean, is particular importance in term of we want to appoint the ombudsman. So, tuan-puan lihat ya, bahagian sumber manusia, kalau seseorang jadi ombudsman takut nak berhadapan sumber manusia, so your complaint will not go anywhere. Okay? That's how tak ada taring, tak ada gigi.
dan sebagainya. So you need to understand if a particular ombudsman ini memanglah mempunyai kekuatan taring untuk kalau nak berdepan dengan terutamanya jabatan-jabatan yang kerap menjadi tertuduh. Kerap been accused for situation. I bring to you a situation whereby a real situation in 2014. Lama tapi saya rasa situation ni relevan. Tuan-puan, when I was a ombudsman back in 2014, I received this kind of complaint. A particular officer of grade 44 came to my office complaining, look, I'm not happy with the decisions of the naik pangkat. Why? Simply because we've been called to a particular interview and 3 of us enter into a room, be interviewed at one time. 3 orang been interviewed at one time. How can be interviewed 3 orang? Okay, faham. Mungkin ramai ikut pada hari tersebut dan sebagainya. Yes, tapi saya tak ni. Okay, tetapi that's not the reason I came to ombudsman. I think that one can be, I can complain to the HR. But my issue is this. Out of 3 persons yang I masuk bilik, 1 out of 3 cried, menangis. And happen to be dia dapat naik pangkat 48. Tolong Ustaz, you nak buat decision macam mana? You nak buat decision macam mana? Ombudsman macam mana nak selesai ni? Dia tuduh siapa yang menangis dapat naik pangkat. Saya tak menangis tak dapat naik pangkat. Ui, susah tu. Saya kena soalan begitu. Okey, siapa tah yang boleh cakap sekejap? Macam mana nak selesai benda ni? Nak investigate apa ni? Okey, of course ada yang berfikir, look, HR should not call up the 3 of them at one time. Yes. Tapi why this thing happen? Surat dah lantikan dah keluar. Dan sebagainya. So these are a particular situations whereby neutral part dah jadi risau. Okay, when we ask HR, been told that kalau tak panggil 3 orang sekali, pukul 8 malam pun tak habis. I said, then do the next day. The next day, orang dah tak ada, panel dah tak ada. So all these nonsense excuses has been given, despite we cannot resolve it amicably or in accordance to the standard governance that should be ni. Tanya saya, sepatutnya tak boleh panggil 3 orang. Malah pelaksana juga tidak boleh dipanggil 3 orang, kena panggil satu-satu. Kenapa panggil 3 orang? So seorang menangis, walaupun dia layak, tapi be perceived by others, menangis boleh dapat naik pangkat. So that complaints on the issue of naik pangkat is very tricky. Very tricky. Neutral yang kedua. Tuan-puan, ini saya nak jawapan tuan-tuan puan dengan angkat tangan. I've been settling an issue of a situations like this. Dalam satu kes ini, okay, seorang staff kita telah dituduh mengambil rasuah. Okay, sebanyak RM27,800, tapi dia dah terima RM21,800. Okay. Apabila dia dah terima dan sebagainya, dia tak mengaku. Dipanggil tak mengaku. Kenal dah orang yang memberi, tak kenal. Okay. Apabila situasi ini berlaku, kita lihat, look, it's not easy tu ni. So kita tubuhkan jawatan kuasa. Antara jawatan kuasanya ialah Profesor Datuk Seri Saleh Yapar tadi, yang speaker tadi, saya dan 2 orang lagi. 2 orang lagi profesor. So 2, 4, 5 orang kami menjadi panel tersebut. Jadi siasatan tersebut libatkan seorang staff yang lagi 9 bulan nak pencen. Okay. Dia tidak mengaku mengambil rasuah. Kita tahu history dia selama ni, tuduhan banyak, tapi tak ada evidence. Dan dalam keadaan tersebut, ombudsman nak kena buat keputusan. Dalam situasi neutral ini, nak buat keputusan, isu dia begini. Apabila kita sedang menyiasat dia, tiba-tiba ada bukti yang terlalu nyata, dia dah menerima 21,000. Bukti nyata. Orang yang bagi bukti ni ialah yang sedang dipanggil interview, temu bual, dan dia mengaku memberikan 21,000. Tiba-tiba staff kita ni menelefon sewaktu sesi temu bual tersebut bahawa look, kalau kena panggil dengan jawatan kuasa, jangan angkat ya.
Okay, dan yang orang yang memberi ini sedang ditemu bual. Okay, so in short, nampak sangatlah kejadian tersebut berlaku without doubt, beyond reasonable doubt memang berlaku. Okay, isunya ialah neutral kita. Neutral kita, dia ini ialah 9 bulan lagi nak pencen. Wajarkah kita bawa tata tertib buang kerja ataupun benarkan dia optional retirement? Okay. Tuan-tuan puan, dengar, optional retirement kah ataupun kita bawa tertib dan dia buang kerja? Dia dah berkhidmat 30 tahun dengan organisasi. 9 bulan lagi nak pencen. Kalau dia kena buang kerja, memang habis pencen, gratuiti dan juga award wang tunai. Okay. Kalau kita benarkan dia bersara awal, tak dikenakan apa tindakan, dia akan enjoy semua tersebut, tetapi orang lain sedang melihat kita. Siapa yang merasakan dia patut dibawa ke tata tertib untuk buang kerja? Angkat tangan. Tolong saya angkat tangan. Okey, saya nampak. Turun tangan. Siapa yang kata dia patut dibesarkan awal? Angkat tangan. Okey. Siapa yang tak angkat tangan? Yang tak angkat tangan pun tak mengaku. Okey. Tak ramai ni. Banyak yang tak angkat tangan. So, memang betul pun 2 school of thought, 3 school of thought. Tuan-tuan pun akan terbahagi 3. Okay? Because this is how difficult kita nak buat keputusan about neutral ni. Sebab ikut undang-undang, you need to be impartial, you have to bawa tu tata tertib. Ramai orang angkat. Tetapi, pada masa yang sama, esok subjek kita budi bicara, yang angkat tangan bawa optional retirement, we are talking about 30 tahun. We are talking about 9 bulan lagi nak pencen. We are talking about kalau dia bawa habis semua benda. So, they are right also, gunalah budi bicara untuk benarkan dia besar awal pun right. Yang tak angkat tangan ni saya tak tahu apa dia punya pihak. Itu saya tak pasti. Ini faham ke ni cakap Penang ni? Faham lah, faham, jangan risau ke, tak faham, diam ya. Wih, jenuh ni 2 jam setengah, baru 3.45. Observing confidentiality. Now, you need to observe the confidentiality. Okay? It's not easy to observe the confidentiality because as naluri manusia, you are bawang. Okay? We are bawang. Okay? We love to bawang. Tetapi, itu benda yang kita boleh kontrol, bawang. Since we become appointed, we be appointed as ombudsman, our bawang will be reduced 100%. Understand? Tetapi, the issue of confidentiality does not arise from only bawang. The issue of confidentiality is when you want to investigate, you have to get the sources to investigate. You kena tanya sini, tanya sini, tanya sini, menyebabkan dah tak confidential. Understand tak maksud saya? You, sekarang ni bawang, okay, CIO boleh bawang. Okay, ombudsman tak boleh bawang. Speaker kata. Okay, tapi bawang itu you boleh kontrol. Bila jadi ombudsman tak bawang lah. Tiba-tiba jadi ombudsman tak bawang lah. Baik ya. Okay, you cakap pasal orang, saya tak mau cakap. Okay. Tetapi bawang yang saya maksudkan confidentiality ialah apabila you menyiasat satu perkara, you kena tanya HR. You kena tanya ini. You kena tanya di tempat ini. Menyebabkan you nak tahu situasi sebenar investigation. As a result, confidentiality may be compromised. So bagaimana nak buat ni? Itu yang you kena hati-hati. Itu tak termasuk lagi yang pengadu datang kepada you ombudsman, tolong jaga nama saya. Saya tak nak saya punya nama diketahui sebab saya takut saya kena dipalau, di pulau. Okey. Tetapi okeylah. Bila dia balik saja, you baru tahu. Sebelum dia sampai ke ombudsman, aku akan pergi ke ombudsman. Aku akan cerita habis. Dia cerita kat kawan dia banyak dah. Dia cerita habis. Lepas tu baru dia nak cerita. Dekat kita nampak macam dia cerita kat kita saja. Rupanya dekat 15 orang lah dia cerita. Yang dia nak pergi ombudsman. So, then confidentiality being killed. Dibunuh macam tu saja. So, no more confidentiality. So, issue dia ialah confidentiality. Look at the situation 1. Situation 1, seorang pengadu mempunyai maklumat berkenaan satu kes salah guna kuasa yang berlaku pada tahun 2021. Telah membuat laporan polis pada 20 Ogos 2022.
yang lalu dan turut membuat laporan SPRM semalam 12 Oktober. Hari ini 13. Semalam dia buat laporan polis. Pagi ini pengadu hadir ke pejabat Ombudsman. Mengadu perkara yang sama dan memohon supaya identitinya dirahsiakan kerana khuatir beliau akan dipulau oleh rakan di jabatan. Bagaimana Tuan Puan sebagai Ombudsman nak menguruskan the confidentiality tersebut? How you want to manage this confidentiality? Look, confidentiality that you can manage can also need to be reasonable. Okay? As long as you need to establish a reputation that it does not come from you, it's okay already. Okay? Because in these situations, for example, the complainant has gone to police dulu. Later on, went to SPRM. Of course, when he went to police and also to SPM, the matter may not be classified as confidential anymore. Then only today he came to see you. Okay, so in this case, confidentiality, you just uphold your confidentiality as what you can do saja. Okay, the absolute confidentiality cannot be observed in this case. Tak boleh dilaksanakan. Okay, so dalam hal ini tuan-tuan dan puan, dalam kes ini, bolehkah tuan-puan menerima aduan tersebut sebagai ombudsman? Itu soalan yang sepatutnya. Adakah tuan-puan boleh menerima aduan ini sebagai ombudsman? Boleh ke tak? Wih, senyap ni tu. Jenuh saya bercakap ni. Risau. Bolehkah? Ada yang kata tak boleh? Siapa yang kata tak boleh? Satu, saya nampak. Yang lain semua kata boleh kah? Okay. Jawapan dia tak boleh. Why pula tak boleh? Because when the matter has been escalated to SPRM and police, it's not your matter anymore. It's not your matter anymore. So ini soalan yang senario yang kita nak bagi. Walaupun tajuk confidentiality, dia nak jaga confidentiality, tapi in this case, simply because he went to police and SPRM, so they are the higher authority, so you don't have any power anymore. So in this case, confidentiality also been limited. Okay, so dalam keadaan ini ada dua soalan sebenarnya. Macam mana nak jaga confidentiality? You jaga yang mana you mampu saja. Okay, tapi soalan berikutnya daripada situasi ini, bolehkah terima aduan ini? Tak boleh. Sebabnya ialah dia telah pun melaporkan kepada pihak lain. Tuan-puan, whistleblower pula. Dalam whistleblower, tuan-puan, dia perlu cari satu tempat saja untuk lapor. Kalaulah dia nak protection of whistleblower, dia kena pergi satu tempat. Dia tak boleh pergi ke SPRM dan polis dan minta dua-dua tempat. Tak. Dia kena minta satu tempat saja untuk whistleblower. Dia pergi SPRM pun dapat, dia pergi ke polis pun dapat, tapi dia tak boleh pergi kepada polis, SPRM, ketua jabatan dia dan sebagainya. Tak boleh. Dia kena pergi ke satu tempat saja untuk whistleblower protection to be activated. Okay? Dalam kes ni. Sebab tu whistleblower susah sebenarnya nak enforce because it's very subjective. Very subjective situation tersebut. Okay, next. So, confidentiality ni, ini yang saya kata perbezaan confidentiality and whistleblowing. Whistleblowing ialah once you whistleblow, once you adukan sesuatu, you won't be punished for that aduan. So, kalau you whistleblow, tiba-tiba you ditukarkan daripada kucing ke samarahan, contohnya. Kucing ke sibu. Okay? Jauh sikit lah, kucing ke sibu. Maka, you can get the protection under whistleblow because you've been jeopardized, you've been penalized for whistleblowing a particular complaint and somehow been transferred to somewhere else. So kalaulah you been transferred somewhere else by ketua jabatan, you dah report police, then you can go to your ombudsman, to unions in order to complain. I now complain to police, police ambil tindakan, sekarang ketua jabatan, tiba-tiba transfer I ke MIRI. You can go to your unions, ombudsman union, in order to complain. This is kind of complaint yang relevant. So that's how people, that's the difference between confidentiality and whistleblower. Confidential sulit lah, jangan cerita dekat orang to the extent that you did. Okay, what are the situation that confidential tak perlu di-observe? 3 situation confidential tak perlu di-observe. 3 situations.
you dapat situations ni, you tak boleh dah. Ingat ini confidential. Okey, yang pertama, sekiranya aduan tersebut melibatkan keselamatan orang lain. Contoh, you dapat aduan bahawa ada seorang nak kena colek. Dan tapi tolonglah rahsiakan. You are not obliged to keep that confidential anymore. Kena tahu undang-undang ya. Okay, you are not obliged to keep that confidential. Saya datang nak mengadu kepada Ombudsman. Ada seorang esok pukul 3 petang nak terjun bangunan tingkat 10. You are not obliged to keep that confidential anymore. Okay, because it affects the livelihood or the security or the life of others. So tak boleh. Tak. Second is, it is required by the police or higher authority. So the police atau SPM. Dan yang ketiga oleh mahkamah. So confidential, no need to be observed anymore dalam 3 situation. Police, SPM, ataupun required by court, ataupun melibatkan keselamatan, kesejahteraan orang lain. Okay, nyawa orang lain. So no need to go. Okay, look at the situation number 2. Seorang pengadu memohon untuk perlindungan di bawah Akta Pemberi Maklumat 2010 dan juga identiti beliau dirahsiakan sebelum pengadu bersetuju membuat satu pelaporan salah guna kuasa dan rasuah. Setelah mendengar keseluruhan fakta kes, anda sebagai Ombudsman mendapati bahawa pengadu sebenarnya adalah rakan subahat dalam kes ini. Cuma anda dapati pengadu telah bertaubat terhadap kesalahan tersebut. Adakah tuan-puan boleh sebagai Ombudsman menguruskan aduan tersebut? Boleh ke tidak? Situasinya, saya ulang. Ada satu aduan come from this individual. This individual said that a particular person has committed corruption. Bila tuan nampak daripada cerita tersebut, rupanya dia part of the scheme last time. Tapi dia dah bertaubat, dia kata. Sekarang ni dia nak buat aduan. So whether you can entertain or not this kind of complaint. Boleh ke tidak? Ui, janganlah tanya ni. Risau saya senyap. Esok tak boleh hukum macam ni. Saya nak kena buat strategi lain lah. Esok kena buat quiz je lah. Tuan-puan boleh ke ni? Boleh ke tidak? Boleh? Boleh, tidak? Tak apa, memang tujuannya pun memang nak confuse kan? Boleh ke tidak? Boleh. Okay. Tuan-puan, walaupun dia rakan subahat, aduan ini boleh diterima. Boleh diterima. Kenapa aduan ini boleh diterima? Selagi dia bukan main offender. Kalau dia main offender, dia mengadu rakan dia yang bukan main, dia ambil 10,000 corruption, yang 3,000 tu dia adu, maka itu tak boleh. Kalau dia ambil 3,000, rakan dia ambil 10,000, anggaplah dia memang bertaubat, dia tu boleh diterima sebab tujuan dia nak tangkap main offender. Nak adukan terhadap offender. So dalam keadaan ini tuan-tuan puan, you need to be neutral. Dalam neutral, confidential ni ialah dalam keadaan tuan-puan masih boleh menerimanya, tetapi pada masa yang sama, walaupun dia rakan subahat, maka dalam keadaan ini tuan-puan tetap boleh terima sebab main offender dia masih wujud. Okay, ini situations yang kita katakan bahawa dia boleh dijadikan saksi terhadap main offender ni. Okay. So tuan-tuan puan, confidentiality tuan-tuan puan kena simpan di dalam aduan-aduan, kena simpan di tempat yang bagus, iaitu di dalam tempat khas, bukan dalam laci ya, dalam peti besi dan sebagainya. Okey, itu adalah cara uphold confidentiality. So tak boleh berada berselerak di atas meja masing-masing. Problem kita ialah apabila Ombudsman ni nak uphold confidentiality, ada 50 orang dalam staff dalam pejabat tu. Okey, ini yang ditanya sewaktu latihan, bagaimana nak uphold confidentiality kalau ramai staff yang ada dalam tersebut. Okey, jawapan yang diberikan pada waktu tersebut, idealnya kena ada less staff. Ombudsman kena ada satu saja di satu tempat dan dibantu oleh seorang. Tapi it's not ideal to be practiced or to be implemented in Malaysia because we have numerous cases. Satu jenuh nak layan. Kalau OFS pun memang terima sampai 1,000 aduan setahun, tak akan mampu dibuat. Okey, 100 aduan logik lah. 100 aduan masih logik. Tu pun kena full time. Betul-betul kena concentrate. Okey. Jadi dalam situasi tersebut tuan-tuan dan puan,
pastikan ianya tidak berada di atas meja kalau kita dalam situasi staf yang ramai. Okay, so cadangannya ialah dimaklumkan kena ada peti besi. Jadi tak boleh ada file kes, fakta-fakta aduan, komplain aduan, kertas-kertas aduan di atas meja, semuanya kena masuk. Jadi kena keraplah buka pintu besi ni. Itu situasi dia. Okay, it's informal. Informal is a situation whereby easy to practice but it requires effort. Why this is easy to practice? Because informal ni tuan-tuan puan, yang pertama sekali, kalau tuan puan jadi ombudsman, saya nak datang mengadu, sila isi borang. No. There's no way that you want to introduce a borang for lodgement of complaint to ombudsman. There should not be borang. Saya risau kalau BPA saya rasa kena pakai borang ke tak pakai borang ke saya tak pasti. But it should not be by way of borang. Kalau dia nak tulis dengan kertas is welcome, easier tu ni. Tapi kalau dia nak cerita saja pun kenalah catat. Because that's the principle. Nak buat macam mana? Okay, so there's no borang. The issue is this yang you susah nak buat. Can I see the ombudsman at 8 o'clock tonight? Nak jumpa pukul 8 malam. Yang lelaki pula geng GTB, geng takut bini. Macam mana nak keluar ni 8 malam ni? Aku dah lah GTB. Dia nak buka. So tuan-tuan dan perempuan, bila masuk informal, memang di luar waktu bekerja. Because some of the complaints, they don't want to be seen during the office hour. They want to come and lodge a complaint to you at the odd hours outside office hour. Not the odd hours, sorry. Outside office hours, a reasonable outside office hour. So it can be at 6 p.m. It can be as early as 7 a.m. early in the morning, as long as you can entertain it. So it requires effort. That's why I said it requires effort. So tak ada borang, tak ada appointment. If you want to set appointment, welcome. Tetapi not to say my ombudsman office is only open between 2 to 5 every day. No. Because you don't need to specify time. At any time people are comfortable to come. That's why they allow it to be informal. So informal ni you pun of course tak payah perlu pakai formal, pakai tie untuk nak entertain mereka semua tu benda biasa. Tak ni. Tetapi it can be outside office hour, can be outside office, can be also without any medium. You just catat sahaja. Can be you can receive anything, no need to email to you about the whole detail. You can ask, but it's no need to do that. Jangan wajibkan perkara tersebut. Okay, it's not wajibkan perkara tersebut. So these informal things, perkara-perkara lain ialah tak perlu ada schedule, tak perlu ada borang lah yang paling penting sebab kita risau sebab ianya adalah borang dan sebagainya. Kalau dia nak narrate, dia tak faham dan sebagainya pun tak ada masalah, boleh datang cerita dan sebagainya. Cuma problemnya kita pernah dapat satu taklimat ombudsman, bagaimana saya nak jadi ombudsman? Setiap kali jumpa 8 malam di kopitiam, saya yang kena belanja kopitiam tu. Dah jadi hal pula dah. So ada allowance lah kot untuk kalau di outside office hour dan sebagainya. Sebab asyik ombudsman saja kena belanja. Because why? Ombudsman tak boleh kena dibelanja. Tak boleh kena dibelanja. So situasi-situasi lain tuan-tuan dan puan, tiba-tiba pasal dibelanja ni saya teringat independence. Independence ni satu segi tadi kita nak bebas. Tiba-tiba tuan-puan jadi ombudsman di Sarawak, tiba-tiba ada satu syarikat menawarkan satu lawatan sambil belajar ke Ombudsman Sweden. Free of charge. Boleh ke tidak? Dah confused lah. Dia ajak lawatan ke Ombudsman Sweden. Dia tanggung semua. Balik singgah Disneyland Paris. Apa salah singgah Disneyland Paris? Balik Sweden kan? Mana ada flight terus KL ke Sweden? KL ke Charles de Gaulle adalah Paris. So balik boleh singgah Disneyland. Okey, soalan saya, independence, boleh ke menerima tawaran belajar di Ombudsman di Sweden?
Pasal apa tak boleh? Itu dah jadi rasuah. Tapi banyak ni Ombudsman USM pun ikut, Ombudsman UKM pun ikut, Ombudsman OFF pun ikut. Sweden. Tak boleh tak? Interesting lah. Tak boleh ke kita bincang dulu? Kenapa tak boleh bincang? Boleh bicara kan Ombudsman? Ya? Ada udang di sebalik batu. Kalaulah dia hantar kepada ketua-ketua jabatan, dia hantar kat Premier untuk Ombudsman Sarawak, dia hantar ke Net Chancellor USM untuk USM, dia hantar ke Net Chancellor UKM, dia hantar ke CEO OFS. Pihak kami ingin menaja seorang Ombudsman di institusi masing-masing untuk lawatan. Dia tak namakan. Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Dah ada dengar suara boleh tu. Boleh apa? Dia tak namakan. Tadi namakan. Jadi tuan-puan, this is the challenge sebenarnya tentang independence, tentang ni. Tuan-puan, isu yang tuan-puan kena fikir begini tuan-puan. Hari ni tuan-puan, dalam banyak-banyak ombudsman unions ni saja yang kaya. OFS pun kaya. Ombudsman USM okey ke Prof? Prof gelak. Ombudsman UKM saya tak pasti. Steady tak duit? Tapi Ombudsman USM tak ada duit contohnya. Takkan tak boleh kot sambil lawatan, sambil belajar ke Sweden. Kalau Ombudsman Sarawak tak mau ikut, Ombudsman USM sajalah ikut, boleh tak? Boleh. Tuan-puan, this is the challenge that we have because the issue here, other people said, you cannot do this because this is absolute crystal corruption. But you in the institution, you say, look, I'm not obliged to this company. This company is not my client. This company want to prosper the principle of combating corruption so that our ombudsman will be more developing, buka mata dan sebagainya. And somehow kita daripada dalam ni, apa salahnya kita terima sponsorship simply because kita tak ada duit nak tanggung latihan. So ada orang bawa bagi melatihan. So terima sajalah. These are the two perspectives that you need to consider. Anyway, the answer is no. Okay, even though you have that kind of instinct, why not I receive it? Why not I receive it? As an ombudsman, you need to be independent. You not only need to be independent, you need to be seen as independent. Dah bersih, bukan setakat bersih dan bebas, nampak, kelihatan pun bebas. Kalau you tak kelihatan bebas, maka inilah keadaannya. Okay, look at situasi 3. Situasi ketiga ialah situasi real lah. Saya ambil daripada WhatsApp. Pada 21/8/2022, kalau seorang pengadu, dia dah buat laporan polis pasal seorang pensyarah kita ni. Katanya pensyarah ini menjalin hubungan dengan isteri dia sehingga dia dan isterinya bercerai. Okay. Kemudian dia buat laporan kat unit integriti pasal pensyarah ni. Masa dia buat aduan ni, pengadu dah bercerai pun dengan isteri dia tu. Apa yang kita patut buat ya? Patutkah kita buka siasatan sebab I macam rasa dah soal peribadi dia kan. In case you tukar UI tu ke ombudsman. Can be ombudsman case. Okay. So, you dah faham kes ini libatkan tiba-tiba jatuh cinta. Menyebabkan rumah tangga seseorang bercerai. Situasi dia datang kepada ombudsman nak mengadu bahawa ini adalah situasi bahawa ada penjalinan ikatan yang di luar sepatutnya dan menyebabkan dia bercerai. Dia datang kepada ombudsman. Ombudsman Sarawak, saya tanya. Boleh terima tak laporan dia ni? Aduan dia ni? Boleh terima ke tak aduan dia ni? Patut terima ke tak aduan dia ni? Tak. Ini aduan peribadi ke? Wish. Confused ke? Confused. Interesting juga kes ni kau nak naik tak? Nak tengok tak? Tuan, it's not about interesting. Bolehkah kita terima atau tidak? Okay. Tuan-puan,
Apabila sebut ombudsman, ianya ialah konflik tempat kerja. Ini konflik keluarga ke konflik tempat kerja? Tuan, ini konflik tempat kerja ni. Jangan kata tak ada isu konflik tempat kerja. Walaupun banyak konflik keluarga, boleh nampak, tapi ianya ialah percintaan di tempat kerja. Jadi macam mana pula dah confuse dah ni? Ini benda-benda yang ombudsman kena lihat dan sebagainya. Okey. Tu ada jawapannya ya. Okey, ini jawapan yang saya kata ikutlah kat kamu. Awak nak ikutlah kat ombudsman tu sendiri. Ada yang terima, ada yang tak terima. Sebabnya ialah kalau terima, siasat. Bila siasat, boleh saja syorkan bahawa tiada kes sebab ianya melibatkan peribadi. Kalau saya terima. Kalau tuan-puan tak mau terima, no problem. Tulis saja bahawa ianya hal peribadi. Tetapi the confidence against ombudsman will be a little bit spreading out. Ombudsman kalau cerita ini tak mau siasat langsung, tak terima langsung, terus buang dia. Okey, tanya saya, ada baiknya terima. Lepas itu, kalau you rasa tak ada kes, you tolak. Okey. Tetapi kalau you rasa daripada awal nak tolak pun tak ada masalah. Tetapi inilah persepsi yang kita nak war-warkan kepada klien kita atau stakeholder kita bahawa look, kita seorang ombudsman yang bertenaga, melakukan kerja kita dengan honest, membuat yang terbaik. Kalau dia anggap kita tak buat yang terbaik lah sebab awal-awal dah tolak tanpa dengar cerita. Kemungkinan waktu dengar cerita sebenarnya mereka ni berpacaran dalam waktu pejabat dah lama. Dah diberi amaran berkali-kali. Maka itu dah jadi isu ombudsman yang lain. Saya tak pasti tuan-tuan ombuds. So tiada jawapan yang lengkap. Ikut hati sendiri untuk menyatakan kalau saya terima untuk lihat lebih lanjut lagi. Tapi tak salah kalau tuan-puan tidak menerimanya. Sebab apa? Prinsip yang kita ada hari ini, setiap daripada kita ombudsman tak sama keputusannya. Jangan risau tentang keputusan kita. Okay, independence, impartial, neutral, confidentiality dan informal ni tak sama ukuran dia terhadap kita. Jadi tuan-puan, dalam hal ini kita tahu diri kita. Kalau seseorang yang sangat aktif bekerja, dia mungkin nak. Kalau yang kurang aktif, rasa dah clear cut, ataupun a seasoned ombudsman. Ombudsman ni dah 15 tahun dah dalam lapangannya. Dia dah tahu dah sikit sebanyak. From experience, better tolak. Tolaklah. Okay. But from experience juga kita boleh melakukan pelbagai perkara. Okay, tuan-puan, kita ini ialah tajuk esok. Kita nak berhenti kalau masa tuan-puan nak mengadu untuk nak balik, kita berhenti siap-siap. Kalau tuan-tuan tak mengadu nak balik, tuan-tuan nak dengar lagi, saya nak buka WhatsApp saya, apa lagi yang saya nak ikut senario kes. Ini ialah tajuk esok. Jadi tuan-puan, saya buka dulu kalau ada pertanyaan. Kita lebih kurang 45 minit awal daripada senario. So, adulah cepat, nak balik. Nak balik? Okay, yes tuan. Ya, tuan. Hello. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Muhammad Zaki dari Kementerian Pengangkutan Sarawak. Satu saja soalan saya berkenaan dengan ombudsman ini. Apakah perbezaan ombudsman ini dengan HR? Sebab sometimes case tu kita boleh relatekan dengan HR juga. So macam mana kita nak differentiate ombudsman dengan HR? Okey, tuan boleh stay kat situ tuan. Sekejap sampai saya tuan puas hati. Okey. Aduan ni kita kena sampai puas hati. Betul. Okay. Ombudsman dengan HR sangat perbezaannya. Okey, kalau tuan-puan saya nak mengadu pasal HR, pasal kerja saya tak naik pangkat ke apa ke, saya boleh terus mengadu kepada HR. Tak ada masalah. Tapi kalau saya mengadu kepada HR, dia dah lama dah mengadu, tak pergi ke mana. Tanya pun tak jawab, email tak reply. Tanya dia dalam keadaan ataupun membuatkan lebih sakit hati, peraturan kita dah jelas, you memang tak layak, dia kata. Okay. Jadi you merasakan bahawa look lah, tengoklah argument saya, tak pertimbangkan langsung, rasional bagi pun tak ni. Jadi ombudsman ialah saluran alternatif kepada
you punya grievances. Rather than you pergi kat mana-mana, you buat benda yang tak ada medium berkuasa, you ada sekarang ni ombudsman. Saya tak puas hati kat pengarah HR tersebut. Saya dah buat 4 aduan dah. Yang dia balas email pun sebulan lambat. Yang dia tak balas pun banyak. Pegawai dia memang jawab tak pernah apa yang saya cadangkan. Jadi saya nak datang ombudsman. Jadi you bayangkan seorang ombudsman yang bijaksana, dia akan panggil. Saya terima aduan daripada kawan kita di Jabatan Pengangkutan ni. You kata ni, kenapa? Saya dah jawab lah. Apa yang you jawab? Okay, saya nak tengok dia jawab apa ni. Okay, jawapan ni dia tanya begini, jawab lah. Okay, so ada at least seorang yang tengah tolong mediate, arbitrate, investigate pun boleh kepada situasi you. So ombudsman ni sebenarnya adalah alternatif kepada HR. Dan ramai orang apabila dia marah pada salah satu jabatan, dia dah tak percaya jabatan tu menguruskan aduan sendiri. Percayalah, memang ramai yang sebegitu. Okay. So HR dengan ombudsman ni sangat berbeza. Malah you boleh adu pada ketua jabatan you buat tak tahu. Ketua jabatan you takut nak ambil tindakan. Ketua jabatan you tak faham aduan you. Ketua jabatan you ignore saja sebab ada lebih lain yang prioriti. Sedangkan pelbagai lagi masalah dan sebagainya. Okay. So jawab ke soalan tu? So kiranya sekarang ni saya ada satu masalah, lepas tu saya mengadu dengan HR tak respon, saya mengadu kepada ombudsman pula macam tu. Betul. So saya ada 2 aduan lah lepas tu, mengadu pasal HR tak respon dan satu lagi masalah saya yang you anggap aduan you kepada you punya HR ialah aduan di peringkat pertama, aduan yang tak dianggap aduan. Aduan kepada ombudsman tu yang dianggap aduan formal. So tak dianggaplah sebagai 2 aduan sebenarnya. You bertanya kepada HR tapi jawapannya tidak memuaskan. Ombudsman ni memang dianggap aduan. Jadi biasanya tiba-tiba ada situasi yang dia boleh membantu win-win situation ke, ataupun at least ada penerangan yang lebih baik daripada apa yang HR bagi sebelum ni. So maksud doktor, ombudsman ni, siapa yang memegang ombudsman ni memang knowledgeable lah dalam segala bidang lah. Ya, dia kena. Esok kita ada tengok bagaimana apakah yang ombudsman, ciri-ciri ombudsman kena tahu undang-undang apa semua ni, banyak ni. Banyak sikit-sikit ni, kuasa ombudsman, macam-macam ni. Kuasa siasatan ombudsman dan sebagainya. Sikit-sikit pun bagi. Clue, bagi clue. Okey, faham doktor. Terima kasih. Itu sahaja soalan saya. Okey, ada soalan lain? Dia bagus, siasatan aduan pun dapat tepukan. Bagus. Di Sarawak ni bagus. Aduan dia dapat tepukan. Ya tuan. BPA tanya takut. Nak tanya sikit je lah. Saya nak tanya, ombudsman USM sendiri, adakah di-cover di bawah Whistleblower Act? Okey, dia tidak. Dia ada 2 akta yang berbeza. So, perlembagaan USM, Seksyen 15 ada ombudsman. Tak apa tuan, setuju tuan? Seksyen 15 kita pasal ombudsman. Seksyen 81 kita pasal Whistleblower Act. So, 2 perkara yang berbeza. Whistleblower Act, USM pakai juga untuk USM, pakai juga Protection of Whistleblower Act 2010 tu, 2010 tu. Dua-dua pakai. So, apakah Protection Whistleblower dalaman? Supaya kalau ada seseorang datang mengadu sesuatu tentang grievances dia dan sebagainya, terutama corruption, abuse of power, dia tak boleh dipenalize, tiba-tiba dipindahkan ke, ditamatkan kontrak dia awal ke, tidak diambil bekerja, pindah kampus lah selalunya dan sebagainya, dianiaya sedemikian rupa. Itu Seksyen 81. Seksyen 15 tentang pewujudan ombudsman. So ombudsman pakai prinsip whistleblower, tetapi dia 2 perkara yang berbeza. Boleh ke tuan? Boleh lah. Boleh lah tu tak apa hati. Duduk situ lagi. Okey, boleh. Okey tuan, okey kan awak ya. Sebenarnya whistleblower ni dia ada dua perkara yang berbeza ya. Tuan puan, Protection of Whistleblower Act dengan Protection of Witness Act, 2 juga akta yang berbeza. Protection of Witness Act ni perlindungan saksi. Kiranya tuan-puan menjadi saksi, terutamanya kepada polis dan SPRM, identiti tuan-tuan puan sangat terpelihara sehingga identiti pun ditukar. Khairul Anwar tiba-tiba jadi Syamsul Nizam. Sampai macam tu. Okey, diberi rumah dan sebagainya. Tetapi itu yang kalau kita tengok action movie Hollywood atau Korea. Di Malaysia saya tanya ada 2 kes saja yang dibuat tu. Yang dibuat tukar nama dan sebagainya.
Itu soalan yang saya tanya pada tahun 2019 kepada Puan Intan, Puan Haryati, wife kepada seorang kawan saya. Okay, ada 2 saja kes yang di bawah Protection of Witness Act. Protection of Whistleblower pula banyak kes yang dikendalikan. Tetapi dia taklah komprehensif sebab identiti ni dia nak dilindungi identiti dia, tapi dia dah cerita merata kat luar. Itu satu. Tapi yang paling susah nak buat, dia ialah seseorang yang mangsa. Sesatunya mangsa. Apabila dia buat laporan, orang akan tahu dia lah. Faham tak? Dia saja yang jadi mangsa. Okay. Itu bagaimana tau? Sexual harassment punya isu. So orang predator ni, sexual predator ni, dia memang minat kat kawan ni. Si A katanya. Bila dia minat si A, dia dapat hantar surat, dia hantar WhatsApp. Kalau WhatsApp dia bijak, tahu dia tulis apa? Salah satunya yang kita buat, kita come across. Kau yang kucing tai. Apa maksud dia? Sebenarnya dia tulis kau yang kucing tai. Kau yang kucing tai. Sampai macam tu sekali dia punya harassment dia. Dia hantar video, lewd video dan sebagainya. So, mangsa dah tak tahan. Katakan pergi kepada ombudsman, nak protection of whistleblower. Dalam kes ni, dia seorang saja yang diganggu. Nak protection macam mana? Saya pun tak tahulah. Memang dia seorang saja diganggu. So, itu adalah ciri-ciri yang problem lah yang kita nak protect whistleblower. So whistleblower jadi apa? Dia tak boleh pula bila dia nama identiti dia kita tak boleh kawal, tapi tak boleh pula pengurusan tiba-tiba penalize dia, tukarkan ke jabatan lain. Yang patut ditukar ialah predator tersebut. Problem kami ialah apabila predator tersebut skim jawatan dia kat situ saja. Ada sebut lah. Ada sebut skim jawatannya kat situ saja. Tak kisahlah perpustakaan ke apa, tak kisahlah pengangkutan ke apa. Skim dia kat situ saja, tak boleh tukar. Kalau skim M boleh tukar lah kata. Tapi dia skim tu saja. Skim S, satu lagi skim S, skim sukan. Kat situ ya sukannya. Tak boleh tukar. Bila tak boleh tukar ni tuan-puan, susah kami nak protection of whistleblower ni. Ini berdasarkan pengalaman lah. So, benda-benda begini, protection whistleblower baik dalam tulisan. Tapi waktu kita nak bincang, kita kena terang lah. Okay, sabar. Kita akan pastikan you tak kena penalize. At least tak ditukar. Kita lawan kes-kes yang tiba-tiba ketua jabatan tukar. Tiba-tiba jadi pengurusi rancangan dah. Jadi penyelia lah. Tiba-tiba tak jadi penyelia. Hanya kerana dia melaporkan kes tu. So that whistleblower will come in. Whistleblower USM Section 81 kata seseorang tidak boleh dipunish panggil apa? Dihukum kerana membuat sesuatu aduan yang mempunyai kebenaran. Tapi kalau dia buat aduan yang tidak mempunyai kebenaran, maka dia kena tanggung lah. Boleh jadi kena tanggung dan sebagainya. Ada soalan lain? Ya. Okey, Tuan Puan Elmi ialah Ombudsman UKM. Okay, Assalamualaikum Doktor. Saya ada 2 soalan. Okey, soalan pertama saya tertarik dengan yang Doktor tadi berkaitan dengan bercinta di tempat kerja tadi sehingga menyebabkan perceraian. Soalan saya dekat situ adalah contohnya kita dah kendalikan kes tu, kemudian kita dapati yang diadu tu tiada apa-apa kes yang boleh disabitkan contohnya. Tapi dalam cerita dia tu dia membalas balik yang dia menceritakan pula pada yang pengadu tadi tentang rahsia yang dia tahu. Dan rahsia tersebut kalau kita biarkan boleh menjejaskan kata nama UKM itu sendiri contohnya. So kita sebagai ombudsman adakah kita perlu teruskan tentang maklumat baru tersebut sebab yang mengadu tersebut tak nak nama tu diketahui. So dalam situasi macam ni macam mana Pak Doktor? Okey, Tuan okey. Ada lagi kan? Itu. Okey, Tuan dah setuju ya. Okey. So asal soalan tadi ianya asal daripada situasi ni. Ya. Tapi apabila disiasat rupanya dia ada satu lagi
story yang boleh menjejaskan organisasi. Ya. Apabila menjejaskan organisasi, macam mana kita nak buat? Tanya pendapat saya, perkara ini kita dah siasat, habis, full stop. Yang perkara baru tersebut dianggap kes baru yang menjejaskan organisasi tersebut. Tidak dilibatkan dengan kes yang tiba-tiba ada hubungan yang tak betul ni, tetapi kes baru tersebut kita minta dia buat laporan baru, dianggap kes baru walaupun kita tahu salah silah atau trail aduan tersebut datang daripada kes ini. So buat aduan baru. Maksudnya kita sebagai ombudsman kita boleh mencadangkan. Kita boleh mencadangkan dan dia kena, kalau dia tak datang, dia tak sukarela. Kalau dia datang, anggap kes baru. Sebab itulah kita katakan dia sukarela mengadu balik. Jadi kes baru untuk ombudsman kita. Jadi jangan buka satu file yang sama dengan trail kisah ini. Jadi daripada kisah tersebut kita rasa ini ada kes boleh menjejaskan salah guna kuasa ke apa, dan saya selesaikan kes ni, saya nak buat show ni kes ni. Kes ni ada kes, tak ada kes. Okey, yang tuan yang atau puan yang cerita tentang kes baru tersebut, okey, kita tutup kes ni, sekarang ni tuan cerita, nak adu ke tidak kes baru tersebut, barulah kita buat satu file baru. Kita sahaja yang tahu trail tersebut, tetapi kalau ada ombudsman baru yang ambil kes tersebut, dia tak tahu trail asal daripada kes ini. Kes situasi, kes ni lah kes ni. Kalau anda kata dia tak nak. Dia tak nak, tak boleh buat apa. Sebab tu dia anggap kes baru. So tak dianggap ni. So kita kena simpan. Okey. Saya rasa Prof. Sophie juga banyak menyimpan rahsia disebabkan dia datang tapi dia tak mau mengadu. Dia hanya bertanyakan pendapat. So ombudsman, sebagai ombudsman, tuan-puan kena terima pandangan awal tapi dia tak mau register sebagai kes aduan. So kena terimalah. Dia nak tanya, dia kata. Dalam banyak-banyak orang yang berani datang. Orang yang tak berani, dia melalui kawan ke atau dia tanya melalui email anonymous ke dan sebagainya. Okay, so itu soalannya tuan-puan. Okey, soalan kedua doktor. Okey, berkaitan surat layang tadi tu, okey, contohlah yang kalau nak bila kita terima satu-satu aduan, kita nak bukti kesemua sekali baru kita boleh teruskan. Tapi kalau andai katalah kita dalam kes surat layang tersebut, kita tahu siapa orangnya contohnya dan kita boleh siasat benda tu tanpa individu tersebut memberi kita satu bukti yang sepenuhnya lah kan. Contohnya kalau dia kata dekat situ isterinya tidak bekerja. Jadi kita tahu yang dekat situ hanya dia seorang sahaja yang memegang jawatan itu walaupun dia tak bagi satu bukti yang kukuh. So adakah kita sebagai ombudsman perlu siasat sampai ke tahap itu ataupun kes tu sampai selesai sebab tak ada bukti yang kukuh? Tak ada bukti yang kukuh, so setakat itu sahaja. Setakat itu sahaja. Walau bagaimanapun kita ada alert sesuatu yang baru. Soalan tuan-puan ni lebih kepada sekiranya siasatan tersebut akan stop dekat situ, kita akan dapat rasakan tak ada bukti baru dan juga perlu stop sebab tak ada bukti baru. Kita dah cuba. Tetapi sebenarnya apabila buat siasatan ni tiba-tiba insting tu ada jumpa maka kena continue. Kena continue juga sampai habis sehinggalah kita puas hati ada kes atau tiada kes. Sebab dalam nanti kita ada beberapa perkataan NFA, RTM, refer to court dan sebagainya, refer to magistrate, no further action dan sebagainya. Jadi kita kena setiap kes kena ada classification tu, NFA, no further action. Memang disahkan bahawa bersalah dan sebagainya, bawa tata tertib, bawa aduan, bawa kepada SPM sebab kes besar sangat dan sebagainya. So dalam kes ni tuan-puan memang kalau sehingga begitu, walaupun soal aduan tersebut kita tahu dia ni seorang yang tak ada yang isteri dia tak bekerja, kita nampak ke situ kita masih kena siasat lagi. Kita masih kena siasat lagi sehinggalah kita rasa kena berhenti sebab dah dead end dah dan memang tak ada jalan dah nak siasat. Maksud saya kena continue juga lah sampai habis. Tak, maksud saya tadi doktor, mungkin soalan saya tu tak difahami. Maksud saya kat sini, kes yang sampai tu dalam surat layang yang sampai kat kita, dia tak sertakan bukti. Tapi dalam cerita dia tu kita tahu siapa orangnya. Okey, kita kena siasat. Kita kena siasat. Kita kena siasat. Kita kena siasat sebab surat layang tak akan boleh menerangkan segalanya. Bila kita siasat ada lead to new evidence, maka kita akan teruskan siasatan. So jawapan saya memang kena siasat
Sebab surat layang dia kadang-kadang tak komprehensif, kadang-kadang penulisnya tak faham, kadang-kadang penulisnya tu memang tak reti nak explain. Kadang-kadang penulisnya tu memang blur, nak mengadu tapi tak tahu apa yang dia nak tulis. Tapi kita pula siasat lead to something, maka kita kena continue juga. Itulah surat layang. Sebab dalam kes USM pun lebih daripada 60% surat layang berasas. Kita ada contoh lah, sebab masa tak cukup, ada surat layang, jenis surat layang memang nak mengena orang. Ada surat layang memang yang berasas dan sebagainya. Ya, so memang, so soalan jawapan kepada tersebut ialah kena continue siasat sampailah kita rasa tak ada, dah tiada bukti ataupun ada bukti. Tapi apabila kita tahu kata dia ni seorang yang menunjuk pada dia seorang, tetap kita akan teruskan. Tetap kita akan, itulah tujuan surat layang. Itu juga. Tujuan surat layang problem dia, penulis kita tak tahu. So kita tak boleh bagi dia, kita tak boleh panggil dia sebagai saksi untuk mendapatkan keterangan lebih. Itu kekurangan surat layang. Tapi orang yang menulis surat layang ni kadang-kadang dia berniat ikhlas nak menceritakan kepada kita situasi salah laku atau rasuah kepada ni. So surat layang kita layan, surat layang salah laku atau rasuah lah. Surat layang yang cerita-cerita yang bawang-bawang ni kita tak layan juga. Okay, begitulah. Okay, thank you, Okay, Doktor. thank you. Ada soalan lain? Yes, Tuan. Assalamualaikum dan Assalamualaikum. selamat petang. Saya Mas Adi Asman Madihi dari Laku Management Sembilan Bahad. Saya nak bertanya lebih lanjut berkenaan dengan kes di mana rakan Subahat mengadu pasal rakan-rakannya yang lain mengambil rasuah tadi. Jadi soalan pertama saya, memandangkan dia yang mengadu perkara tersebut kepada Ombudsman, di dalam kes tersebut adakah beliau dilindungi di bawah Akta Pemberi Maklumat atau Akta Pelindungan Saksi? Dia dilindungi sebenarnya. Di bawah akta yang mana satu? Kedua-duanya sekiranya dia minta. Akta untuk mendapat perlindungan kena minta, kena plead bahawa saya nak dilindungi di bawah saksi, saya nak dilindungi di bawah pemberi maklumat. Kebanyakan orang tahu protection di bawah pemberi maklumat, tak tahu sebenarnya Protection of Witness Act. Protection of Witness Act atau pelindungan saksi. So bila dia tak tahu, dia tak cakap. Jadi apa pun kena bagi tahu bahawa look, saya nak dapat protection di bawah identiti saya dan juga di bawah saksi. Okey, jadi untuk dapat perlindungan memang kena plead, minta. Cuma bagaimanakah nak anggap plead ni? Boleh tak nama saya dirahsiakan? Itu pun dah dia anggap minta. Boleh tak saya datang ni, saya nak minta nama saya dirahsiakan? Yes, dia dah minta lah. Untuk identiti dia dilindungi. Okey. Okey, itu. So dia kena minta lah. Okey. Jadi soalan kedua saya, memandangkan beliau adalah rakan Subahat di dalam kes jenayah rasuah tersebut, adakah dalam kes ini beliau boleh juga didakwa dan dijatuhkan hukuman kerana kesalahan rasuah tersebut? Dia boleh didakwa, tetapi dalam banyak hal mereka ini mendapat perlindungan disebabkan dijadikan saksi pendakwaan. Dalam kes kita saksi ombudsman. Tuan-puan, hati-hati ya. Dalam setiap salah laku rasuah ada dua orang buat salah. Hati-hati ya. Siapa yang buat salah? Pemberi dan penerima. Tetapi kenapa penerima sahaja yang dituduh? Sebabnya pemberi ialah saksi kepada terhadap penerima. Tuan-puan, begitu juga sama juga soalan tadi. Rakan Subahat dalam kes ini ialah rakan yang dalam kes ini tak ada pemberi dan penerima, tapi dua-dua songlap duit jabatan. Okey? Sampai habis pun kita tak akan tahu, kecuali salah seorang ni datang mengaku bahawa dia turut songlap, tapi dia ambil 3,000, kawan sebelah ambil 10,000. Jadi tuan-puan, apabila sebagai ombudsman, tuan-puan tengok dia ni principal offender ataupun rakan Subahat. Dalam kes ni, of course, principal offender yang 10,000. Maka kita boleh classify dia sebagai rakan Subahat. You jadikan saksi, bila dia ambil, barulah dapat tarikh. Di mana dia ambil, barulah dapat di mana. Berapa banyak dia ambil, dapat tahu 10,000. Beli apa? Belanja untuk apa? Bagaimana cara dia orang solat ni? Sebab tu technical. Sebab bendahari
ataupun orang yang jaga kewangan sangat detail, tapi macam mana dia solap ni? Sebenarnya dia beli barang ni tak sampai. Okey, maka dalam keadaan tersebut rakan Subhat tadi dijadikan saksi sebab semua detail-detail ni dibutirkan oleh rakan Subhat tadi. Maka dia saksi, dia memang dilindungilah sebagai saksi. Dan takkan didakwa lah. Takkan didakwa sebab dia dah bersetuju. Tapi anyway kita tahu dia dulu rakan Subhat. Tapi ingat dalam kes nasuha. Dah taubat. Taubat ni kadang-kadang balik umrah pun taubat. Tak dapat cukup bahagian pun taubat. Yang mengadu ni tuan-puan sebab janji kat dia 5,000 dapat 500. Dia taubat tak mau buat dah. Tak mau bekerjasama lah. Dan dia bertaubat dan buat laporan. Padahal dia sebenarnya buat laporan disebabkan dapat 500. Dijanjikan 5,000. Kes-kes begitu pun. Kita ada kes sexual harassment. Dia mengadu sexual harassment. Sedangkan mula-mulanya dia terima hadiah macam-macam. Jam lah. Macam-macam dah terima hadiah. Tetapi apabila suami dia tahu, dia buat laporan gangguan seksual. Kalau sebagai ombudsman susah tuan-puan nak deal tu. Tanya saya. Sebab awal-awal bukti menunjukkan bergambar bersama terima hadiah. Beli bersama di Habib Jewels. Susah nak deal tu. Tanya saya. Tapi itulah cabaran ombudsman. Cabaran ombudsman. At least. Itulah Pemerintah, cabaran ombudsman kami lain. Ombudsman kewangan dengan insurans pun sangat hebat cabarannya. Cabaran kita the other way round pun boleh tahan lah untuk nak uruskan. Tapi tuan, begitu keadaannya. Okey. Terima kasih Doktor. Okay. So nanti kalau esok, kalau tuan join, dia ada isu budi bicara dengan senyaru-senyaru yang kita akan buat. Sebab petang ni kita ada latihan klinikal. Latihan klinikal ni saya jadi pengadu, tuan dalam bilik sana, tuan akan menjadi ombudsman. Tuan jadi ombudsman, contohnya saya dah, "Oi, nak jumpa ombudsman lah." Tuan ombudsman nak kata apa ni? Datang-datang dah kurang ajar. Kena deal lah dengan saya. Macam tu. Sebab pengadu bermacam masalah. Yang datang tak betul pun ada. Yang datang, yang problem kita ialah imajinasi. Kita ada kes, dia imagine orang ni buat rasuah padahal tak berlaku pun. Bila kita siasat betul, rupanya imajinasi. Jenuh kita layan ni. Itu berdasarkan pengalaman. Dah 25 tahun buat kerja ni. So boleh tahan lah. Boleh tahan dia punya kes-kes dia. Ada soalan lain ke? Okey, ya. Sebelum soalan tuan, itulah ombudsman tadi saya tertarik Datuk Juanda kata ombudsman suara dia macam suara prosofi tadi. Suara Puan Marina. Macam saya memang tak sesuai jadi ombudsman. Jadi dia orang kata mungkin sesuai jadi penasihat undang-undang lah kot. Ya tuan. Assalamualaikum. Saya Abdul Wahab Ahmad Ya, tuan. daripada CIO daripada Jabatan Hutan Sarawak. Saya nak tanya pasal bidang kuasa dengan punca kuasa. Sebab saya kita baru ada collaboration dengan SPRM baru-baru ini, and then our whistleblower. Kita tengah buat ABMS, anti-bribery management. So kita banyak bangunkan polisi-polisi. Satu daripadanya adalah polisi whistleblower di Jabatan Hutan. So yang masalahnya ialah kita tidak ada bidang kuasa, kita tidak ada, bukannya tapi punca kuasa untuk whistleblower tu kita tak pegang. Yang pegangnya SPRM. So macam mana kita nak, kalau orang adu kepada kita and then this genuine case dia minta protection, is it we can ask them to go to SPRM or we bring them to SPRM because kita tak ada kuasa tu. Kita yang bukan pegang punca kuasa tu. Itu satu soalan. Satu lagi soalan is on what we call it authority. Sebab saya dah saya dalam jabatan hutan memang lama dalam bidang penguasaan. Cerita pasal unbalance ni tu memang dah biasa dengan saya lah. Tapi authority untuk investigate, authority untuk buat sesuatu di dalam jabatan.
katakan kita CIO ni, CIO. Kalau CIO is just 29, 36 and 36 ke, ataupun yang paling ni pun 41 aja kan. So bila diberi amanah yang besar tu untuk execute power tu memang susah sikit lah. Kalau ada aduan yang lebih besar, lebih tinggi daripada dia tu, so memang execute. So saya nak minta pendapat lah, pendapat Tuan Doktor berkaitan dengan apa itu tu? Pendapat berkaitan dengan isu itulah. Okey, saya jawab soalan pertama dulu Tuan. Soalan pertama tadi penggunaan punca kuasa. Soalan ini sangat valid. Protection of Witness Act ni sebenarnya dia tak berada di semua agensi, dia berada dekat polis, dia ada dekat SPRM dan pihak Jabatan Peguam Negara dan sebagainya. So bila sebut kat USM tak ada, sebut Jabatan Hutan pun saya tak pasti, tapi saya kata tak ada, katakan kita kata tak ada. Jadi di manakah punca kuasa kita? Jadi kalau punca kuasa kita sebenarnya kalau USM kita ada di Seksyen 81 tu, kita memang ada dalam perlembagaan kita. Itu contoh, tapi kami tak ada Protection of Witness Act pula. Tapi kami rasakan perlu di bawah protection of whistleblower tu kami ada. Okay. So Tuan sebut tu dah betul lah tu, polisi. Apabila tak boleh pakai Protection of Whistleblower Act, itu ATA, tak boleh pakai. Tak boleh sebab kita agensi yang tak boleh guna, maka tuan-puan, agensi tuan-puan boleh buat polisi. Polisi ni boleh dibuat oleh agensi masing-masing. Polisi ni, apa beza polisi dengan ATA? Polisi tak boleh ada unsur menghukum punitif. Tak boleh ada unsur punitif. Jadi kita boleh ada polisi siasatan, kita ada polisi whistleblower di dalam UI masing-masing, dalam ombudsman Jabatan Hutan masing-masing. Yang salahnya kalau Jabatan Hutan buat, siapa yang langgar polisi whistleblower ini boleh dikenakan denda RM200 atau boleh dihadapkan ke tata tertib. Itu tak ada. Kita ada polisi tersebut. Polisi yang tidak punitif, maka kita sendiri boleh buat polisi tersebut. Maka USM kita ada dua, satu dalam perlembagaan, kita juga ada polisi Whistleblower Act menerangkan sebab seksyen perlembagaan ada 4 baris ya, pendek. Jadi kita ada polisi yang lebih mendetailkan 3 page. Jadi tuan-puan, memang tuan-puan tak boleh pakai ATA, maka tuan-puan guna polisi untuk govern dalaman. So apa beza polisi? Polisi jangan ada unsur menghukum. So boleh buat secara dalaman. Polisi Jabatan Hutan, dalaman, malah Jabatan Hutan Sarawak saja pun tak payah pakai, yang di lain-lain pun tak apa. Negeri lain tak pakai pun tak ada masalah. Tapi bagusnya seragam kalau ada, tiba-tiba KL ada contohnya. Okey. Itu jawapan saya lah. Buat polisi dalaman. Sebab polisi dalaman, tuan-puan memang ada kan, Jabatan Hutan ada polisi dalaman. So buat polisi dalaman yang lebih kurang sedemikian. So boleh tiru di mana-mana. Saya tahu polisi perlindungan farmer ada, universiti saya USM pun ada, boleh tiru di dalam ni. Tiru polisi tak salah ya, tiru undang-undang tak salah. Bukannya salah plagiat ataupun breach of copyright, tak. Sebab ianya tiru undang-undang, tak salah. Dia tak menyalahi plagiat ataupun tak menyalahi ni, sebab kita tiru undang-undang peraturan. Okay. Next. Soalan 2 tuan ialah aduan terhadap orang atasan ya. Betul ke tuan? Dah lupa. Okey, dah lupa. Saya pun lupa. Aduannya bukan terhadap orang atasan, bagaimana nak siasat macam tu. So, meaning we call it authority, the person yang macam saya, kalau kita berjabatan no problem. Tapi rakan-rakan yang lain mungkin dari jabatan lain atau daripada institusi yang lain. Katakanlah dia punya CIO yang mengetuai unit integrity or ombudsman yang low macam maybe 41, 44 saja ke. So he receive a lot of complaint berkaitan dengan yang superior dia lagi. So bila nak buat BOI, bila nak buat investigation, itu yang susah tu. Betul lah. Itu yang susah tu, je nak minta pendapat. Okey, tuan stay kat situ, saya nak cuba jawab begini. Kalau tuan daripada unit integrity, dia ada jelas di dalam arahan yang amat berhormat Perdana Menteri 1/2013. Itu ada jelas dinyatakan kuasa unit integrity, menyiasat, mengesan dan sebagainya. Malah ada unsur punitif pun dalam tersebut. Arahan yang amat berhormat Perdana Menteri.
Jadi apabila sebagai dalam unit integriti memang kena ada gitulah. Jadi kalau ombudsman pun memang kena akan union, saya pasti ada garis panduan dia atau undang-undang dia berkenaan dengan ombudsman dia akan buat. Jadi kalaulah soalan tuan, kalau seorang pegawai 41 nak siasat 54 dalam jabatan tuan, tapi kalau dia datang daripada UI, maka dia adalah dibenarkan untuk siasat. Okey, tetapi kalau dia bukan daripada UI tapi dia datang daripada keselamatan. Contoh macam USM kita ada jabatan keselamatan. Dia waktu lantikan pun KP tugas hakiki dia siasatan, menjaga ketenteraman dan sebagainya, maka punca kuasa autoriti dia daripada waktu pelantikan atas grade dia tersebut KP. KP tu not to say untuk hal-hal berkenaan keselamatan lah, polis dan sebagainya banyak pakai custom dan sebagainya pakai KP juga. Okey, so daripada situ tuan tengok punca kuasa lantikan. Kalau dia grade siasatan, grade yang boleh menyiasat, okey. Tapi kalau dia bukan grade penyiasat, dia ni datang daripada ketua audit dalam, so dia grade W. So bila dia datang daripada kewangan, dia tak ada kuasa siasat. Tapi kalau dia berada grade W di audit dalam, dia ada kuasa menyiasat. Datang daripada pekeliling jabatan audit negara. Pekeliling ketua audit negara. So itu punca kuasa. Punca kuasa. Jadi tuan, kalau tuan nak siasat pasal hutan, tuan datang daripada atau perhutanan. Okey, tapi dalam kes ni tuan kata 41 nak siasat salah laku pegawai 54. Tapi nak siasat salah laku tu mesti dah dia datang daripada unit-unit tertentu, unit tata tertib ke, unit integriti ke. Maka kuasa tu berada sewaktu dia berada di unit tersebut. Kalau dia audit dalam, dia ada. Tapi kalau dia daripada kewangan, dia tak ada kuasa siasat. Tapi kalau dia audit dalam, dia ada kuasa siasat. Macam saya penasihat undang-undang, saya ada kuasa siasatan. Di bawah statut nasihat undang-undang, kita ada kuasa siasatan. Tapi di samping saya, ada ombudsman siasat. Ada jabatan keselamatan, kita pun boleh siasat. Itu antara 3 pihak yang menyiasat. Tapi kalau pendaftar, tak ada kuasa siasatan. Begitulah. Tapi kalau grade ada pegawai 41 pendaftar datang berada di pejabat saya, maka dia tiba-tiba ada kuasa menyiasat lah disebabkan ada statut penasihat undang-undang. Jadi jawab ke soalan tuan? Ya, jawab soalan tu. Thank you very much. Kalau di Jabatan Hutan, kalau kita tidak diwartakan sebagai pegawai penyiasat, kita tak dapat betul. execute akta perhutanan tu lah. Betul. Saya tak dapat kuasa untuk hadir ke mahkamah untuk prosecute kes-kes di mahkamah untuk USM. Tapi KWSP dapat kuasa untuk hadir ke mahkamah prosecute kes-kes EPF. Majikan yang tak bayar EPF. Jadi contoh begitu. So dia ada kuasa. JPJ mempunyai kuasa untuk prosecute. Pegawai hutan juga ada kuasa mendakwa di bawah Akta Perhutanan dan sebagainya. So itu kuasa-kuasa dia. So patah balik isu sikit ya. Tuan punya M41 tersebut sekiranya ada aduan terhadap pegawai dia 54 contoh, adakah dia ada kuasa menyiasat? Kalau dia berada di unit yang menyiasat, dia ada kuasa. Tapi kalau dia tak berada di unit menyiasat, dia tak ada kuasa. So dia patah balik ke unit biasa, unit semua menyiasat tak ada. Tak ada. Okey, saya rasa pukul 4.45 dah. Tak ada soalan dah kan? 1, 2, 3 tak ada lah. Okey, 4.45 saya rasa kita berhenti dulu buat sementara kuasa ombudsman. Okey. So harapnya memberikan manfaat kepada tuan-tuan dan perempuan. I'm sorry kalau ada inefficiency in explaining the situation etc. Because again it's a 2 hours plus discussion. Risau jugalah kalau tuan-puan, harapnya tuan-puan dapatlah menerima penjelasan ataupun perkongsian yang saya kongsikan. Dan siapa yang dapat hadir esok, insyaAllah kita bagi lively sikit lah kot session kita pada esok hari. Tuan-puan ada 100 lagi slide ni untuk esok. 100 lagi slide untuk esok. So itu sahaja perkongsian pada hari ni. Yang mana ada soalan boleh reserve untuk esok. Yang mana yang tak hadir esok, tak boleh hadir esok tapi ada soalan boleh tunggulah. Saya tunggu sekejap selepas daripada session ni. Terima kasih tuan-tuan dan perempuan. Saya serahkan kepada pengacara majlis. Great sharing, Doc. Sekali lagi hadirin tepukan yang paling gemuruh. Perkongsian sangat best dan sangat menarik.
Thank you very much to Yang Berbahagia, Dr. Khaira Anwar binti Azmi, Legal Advisor of the University of Science Malaysia, on his sharing Ombudsman Principles, Ethics and Professionalism. Dan seperti yang dimaklumkan sebentar tadi, the continuation of kursus dan latihan siasatan akan diadakan esok di sini di BCCK, and that will be at meeting room 14. Okay, seperti yang Doc kata tadi, ada 100 lagi slide. 100 slides untuk esok daripada pukul 8 suku pagi sampai 5 petang ya Doc, betul? Betul. Please get ready everyone. So once again, ladies and gentlemen, that's a wrap. And that's conclude today's program Ombuds Day 2022. Tepukan yang gemuruh untuk diri sendiri. Terima kasih kerana bersama kita pada hari ini. InsyaAllah jumpa esok. And once again, on behalf of the organizer, we extend our highest thanks to all our distinguished speakers. Thank you very much to all speakers for being here. And also to all participants. InsyaAllah hingga jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Sarawakku sayang. Terima kasih. Thank you.